Hello, what up guys? Welcome to the stream. Zubaida Muhammad, Ambu, Flame, Anas, Muhammad Asif, Muhammad Iza, DNS Gaming, Salini Said, Rose Pinky, Adam Isra, Muhammad Izwan, Dennis, Iman, Izol, Alif, Alif Najmi, Muhammad Adi, Muhammad Ipan, Adib, Adi Fikri, Muhammad Asif, Danis Azman, Wanki FF, Aizat Tersakiti, Muhammad, maybe support, apa lagi, Muhammad Adib, Kalau FF, Johor di sini, Rizwan, Asif memang the best lah, hai, Muhammad Rizal, Adi, Wanki, itu dekat, itu dekat YouTube. Jom kita tengok dekat Facebook pula. What up everyone, welcome to you. Thank you Adam Dennis. Salam, waalaikumsalam. Ani Adam Dennis, what up, thank you for the 10 star. Hi, assalamualaikum. Zana here, waalaikumsalam. Aiman, hi. Muslim, jom kita tengok orang dekat Facebook pula. Sini tengok dekat YouTube tadi. Apa khabar semua? Sihat-sihat ke belaka? Apa cerita ini? Apa kita nak buat hari ni? Apa kita nak buat ini, geng? Saya dah spin habis apa-apa tu. What up everyone dekat Facebook? Sekejap, tengok dekat Facebook sekejap. Ramai yang komen ni. Muhammad Malaysia, Hikaru Rikimel, Nish X Gagusa, Muhammad Khairil, Izambu, Muhammad Aiman, Riza Rosi, Koyak ke apa kau? Asyik? Tak, Aliza je. Lan Antini Mahazir, Fazrin Halim, Waalaikumsalam, Zairul, Waalaikumsalam, Muhammad Zahir, Muhammad Rafiq, Faizul Zarul, Rafiq Ramdan, Waalaikumsalam, Muhammad Arif, Faizul, Muhammad Malaysia, Muhammad Azizul Bitin, Kuhazi, Nur Syakila, Riza Rosi. Kata tak boleh. Eh, mana ada? Siapa cakap saya tak main game ni? Bang, lama tak jumpa bang. Bang, eh ID bang. Uish, lama tak jumpa tu ID eh. Gila-gila. Last sampai kau apa ni? Sampai jam 7:30 sampai maghrib dia. Sebab malam ni kita ada tournament OES. Gurugang. Ni apa ni? Last sampai pukul berapa ni? Kita ke last sampai jam 7:30 malam. Apa korang? Korang sihat ke? Lawa jaket bang. Ha, korang tahu jaket apa ni? Tahu tak tahu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mr. 02. Pintu. Event baru ke ni? Yes. Event baru geng. Spin je lah. Eh, bayar lah nak suruh spin Muhammad Arif. Aduh, tak nak tunggu keluar lah. Bro, please send me diamond. Okay, you like, share karo. Like karo, share karo, apa ro, semua share dulu. Lepas tu nanti kita spin diamond, bagi-bagi diamond. WNL ada tour tak malam ni? WNL main 24 bulan. Okay, yang mana belum like, like dulu. Yang mana boleh share, macam biasa lah. Nak buka kat serum, 1000 like. Sembang tak main FF. Eh, mana ada? Saya main FF. Eh, siapa cakap saya tak main FF ni? Spin lah, cantik tak? Okay, just spin. Macam mana nak spin dia? Spin je lah, mantap lah. 1200 diamond habis. Ah, dapat M4A1. Bang, belajar DM bang. Macam mana nak belajar? Aduh, belajar pula. Asyik, semalam dia maki ever kakao. Sia ke? Orang lain tu. Oh. Edward Chong dan share. Thank you, Adam Dennis. 10 star lagi. Hafiz Azizan, 1200. Mana dia? Saya akan dapat 200 saja, geng. Nampak ni? Eh? Mula-mula kita... Oh, 79 dah. Aduh, ada 3,600. Saya nak habiskan 600 je. Salah cik, mana gelang cik? Ada, jaga gelang kan nampak ni. Gelang mana pink mana boleh cabut. Like kalau tak main custom. Haa, like kalau nak main custom. Bang, semalam ada orang yang nak FF. Ya ke? Dia main Need for Speed. Serius lah, siapa tu? Open room cik, open room 1000 like macam biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Tak asyik, tak koyak. Come on lah. Mana dia koyak? Ha, dapat back. Ah, oi, jam. Mantap. Asyik pakai jaket Tanjiro kan. Cik, ada agent jual DM? Tak ada. Salam Asyik Insom hari ni. 1000 like open ke serum bang? Ya betul, 1000 like, come on. 1000 like kita buka ke serum. Semalam ajak buy one. Siapa ajak buy one? Aduh, tak ada V jangan ajak buy one saya. Ada V boleh? Tu, so nampak? 200 je kita habis. Nampak? Dapat babe. Apa benda ni? Aduh, benda siap. Event ni dapat apa? Event ni dapat glue wall. Sekejap, dia ada kunci lah, dia ada kunci. Buka, buka. Haa, ni glue wall dia. Okay, nombor 1, 2, 3, 4, 5. Yang mana kan? 5. Ingat kan boleh pilih nombor? Ingat tak saya mana ajak? Eh, tak tahu. Saya tak kenal awak. Alif. Alif siapa ni? Hai, Asyik. Hai. Sihat tak, Asyik? Sidok. Sihat. Dah 1K like, Asyik. Mantap. Itu live semalam. 1K like tu. Asyik open room. 1000 like. Asyik sebut nama aku. Iman Fizz. Follow lu, Iman. Iman tak follow lagi. Share pun tidak.
Daniel pun tak share lagi. Macam mana nak buka room? Siapa tu share lu? Asyik kata semalam nak kata pukul yang ada FF. Itulah tu. Jom kita pukul orang yang ada FF. Aduh. Kelakar lah asyik. Semalam aku ingat lagi koyak kakau. Mana ada. Bawal lah Demon. Ada V. Eh, saya Demon. Saya, dia tak berani. Bawal dengan saya. Dia tak ajak saya pun. Assalamualaikum. Jangan follow YouTube. Waalaikumsalam. Asyik idola. Abang handsome. Bang, malam ni live lagi tak? Malam ni live tournament. Oh, yes. Alright. Bang, 1 Julai ni ada buat live tournament tak? Ada. Kesian bang, saya tak ingat saya. Saya tak ingat awak. Awak tak share ni, Alip ni. Asyik ingat spin habis keluar dapat bagnya tak? Ya ke? Dapatlah bag dia. Okay, kita dah dapat bag dia. So, 1, 2, 3, 4, 5. Nombor apa kan? Nombor berapa ni? Bila nak main speed? Eh, tak ada. Itu orang lain tu. Ni for speed. Aduh, Syed malam ni main cable car macam sama lah. InsyaAllah. Jangan palau Facebook. Oh boy. Share-share dulu. Saya kalau tak share dekat Facebook, saya orang yang tak komen tak share tu, saya malah nak baca. Muhammad Azhar Biting, nampak? Ha, okey, jom. 19. Eh, dia tak boleh pilih nombor. Ingat boleh pilih. Ha, global. Ha! Ha! Hoi! Alah, dia berhenti kat jam G-Shock. Lagi! Bug tadi. Bang, bag tu ditukar global. Boleh tukar global? Macam mana tukar? Menipu je. Salam dari Sarawak. Sumpah rahsia. Mantap Muhammad Isyam. Tu malam ni ada blacklist tak? Tak perasan. Ada tak tak? Dan share. Thank you Alija. Syed nak gelang tengok pling, ping eh. Jangan lah beli-beli saya. Nombor 4 confirm dapat bang. Okay. 1, 2, 3. Nombor 4 dah confirm dapat ni. 300 lagi. Tolong lah. Janganlah habis sampai 1000. Tak nak 1002. Hoi! Tak dapat juga. Macam mana ni? Dah dapat tu gluol. Dah dapat ke? Serius lah. Menipu lah. Bang, kalau custom fun-fun je kan? Custom 1000 like saya pergi lah Diamond. Yang nak bayar lepas tu abang suruh pergi alasan 10. Eh, tak tahu. Saya tak kenal Alip tu. Bang, pakai suit Tanjiro. Okay, kita dah pakai suit Tanjiro ni. Tarik muka. Okay. Macam ni eh? Kejam. Asyik kata dah padam. Eh, mana ada? Saya mainlah Free Fire. Mana ada padam? Tak nampak harga asyik. Oh, tak nampak harga dia eh. Kita duduk sebelah sini lah. Eh, sekejap. Okay. Oh, itu harga dia. Alright, harga dia RM149. Buka topi auto dapat. Buka topi auto dapat. Okay, buka topi auto dapat. Alright, buka topi. Okay, macam ni okay. Auto dapat eh? Tak dapat kau buntut hitam. Siapa tu? Kaito FF. Okay. Let's go. Dapat tak? Tunggu. Ya Allah! Dia dapat voucher pula. Sebut sekat-sekat 4 kali bang. Sekat. Spin pakai kaki asyik. Spin pakai kaki. Allah tak sampai lah kaki saya. Lemak banyak kat perut. Total 1089. Serius lah 1089. Asal suara tak ada ni? Kena COVID ke ni? Sahil! Hai! Syekaro, brother! Wanna come? Sebut buaya 3 kali. Buaya 3 kali. Bang, kena pakai capture card dulu boleh dapat main. Apa kena ni? Dengan capture card. Saya habis 1096. Tengok skin keluar lah, cik. Tak boleh tengok. Jagi kita kena spin dulu. 200. Aman. Ha! Ha! Koyak. Dia dapat akhir juga geng. Jo, total dia 1000 juga habis. Kambing betul lah. Memang kena habiskan 1000 lah. Kena cakap dulu tu cik. Serius lah. Yo bang cik, semalam dari GM Gendok. Mantap lah Harik Gaming. Spin pakai siku. Siku! Tak kena lah geng. Auto dapat. Auto dapat geng. Pakai siku. Gila lah. Pakai siku atau dapat. Rosak lah rambut saya. Rambut basah lagi geng. Buka lah. Kekek lah. Cengek sikit. Dia bug. Oh dia bug eh. Asyik masuk video yang awal asyik. Yes. Thank you become membership. Siapa tu? Baru perasan. Fizz FF. Weh, kita habiskan 1092 diamond. Pakai siku auto dapat geng. So nak spin pakai siku okay. Asyik koyak. Faris Akmal, ya di supporter. Mantap. Okay, share lu kat mana-mana. Nak share kat mana ni? Kita dapat bag dengan glue wall. I want the Netherworld Troop glue wall and the Dark Knight backpack.
Okay. Tekan pekai. Ai, tak payahlah Amirul Israf. Aku tumbuk hang aku tahu. Salam Azif. Salam. Koyak beban. 1000 habis geng. Okay dah. Tahulah COD Mobile tak ada. Jangan jealous. Jom. Kita pakai glue wall. Grenade. Glue wall. Mana glue wall dia? Mana? Ha ni ha. Okay. Boleh show lobby tak? Tak boleh lah geng. Tak boleh show lobby. Ingat boleh show lobby. Macam mana dia nak letup ni? Bom, bom, bom. Tukar bom sekali. Mana bom yang lawa-lawa tu? Tak ada lah bom lawa tu. Ni apa? Macam mana dia meletup? Oh, okey lah ni. Boleh lah. Pakai je lah. Ini? Oh, ni lah. Glue wall dia. Glue wall ni double. Apa dah ada tanduk? Ada tanduk, geng. Malam ni game creator semalam, weh. Okey, kita sambung. Malam ni kita ada dalam bujini. 300. Bajet gila sikit kau punya glue wall. Itulah tu. Lihat skin senjata, bang. Okey, lihat skin senjata. Lihat skin senjata. Okey. M4M1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thank you, Syed, pakai buat FFCS punya. Serius, kalau baling rasa jauh sikit. Yang mana? FFCS? Shader ke? Minta DM, bang. Oh, bang. Mana boleh minta DM? Yang cakap sok keras. Ada orang Indonesia. Mantap. Channel ni seputar. Saya dah join membership channel dan masuk Discord. Pergi je masuk Discord. Nanti abang letak nama awak dalam grup Discord. Tanjiro gila-gila Tanjiro kan. Gila-gila Tanjiro. Sip, berapa habis diamond? 1000 dapatkan glue wall tu. Terbuka lah ni jaket. Panas dah. Betul ke lepas ni ada claw pack lembu? Mana ada. Kita CODM ada claw pack lembu. Ha. Boleh buat slide-slide. Lawan skin dengan Dilan. Lawan skin dengan Dilan. Janganlah lawan dia. Dia sultan. Saya ni anak ikan je. Hai Lily. Susidai. Sok sabaiti. Enggak dibalas. Kampukan. Okey, ni skin weapon. Ah. Okey. Ni AK pula. Ah, sip main dengan Demon. Demon live ke? Demon tengah live ke? Kalau Demon live saya main dengan dia lah. Demon tengah live ke? Skin AK. Apa ni pinjam? Ini yang mantap geng. Warna coklat. Okey, ni skin AK. Skin M14. Tak ada. Scar. Titan. Pakai Titan lah. Ni lah Megadon lah. Titan ada. Hijau ada. Pink ada. Eh, ada bila masa saya dapat pemenang ni? Berapa dah? Banyak dah. 13. Alah, asyik dapat bag dia jadi glue wall. Oh, bang. Tak mau open room ke? 1000 naik. Kita buka laser room. Betul ke pack baru nanti kambing? Ah, bukan. Ni bukan kambing. Unta. Demon live asyik. Oh, Demon tengah live ke? Alright, mantap, mantap. Nanti kita join dengan Demon eh. Hebat, kan? Lagi, apa lagi? Skin apa lagi? Oh, skin Groza sikit je, geng. Kesian. SKS. Nah. Kita tengok-tengok kan. Korang nak tengok kan. Nanti kan saya kata saya menunjuk pula. Saya mana nak menunjuk? Korang minta tengok. Saya tunjuk lah. Pamas. Mantap. Mantap, bang. Main lagi, bang. Open room, bang. Open room 1000 like. Mama saya tak banyak sangat kan. Mama saya tak minat pakai. So dia tak ada lah banyak sangat. Abang custom bang. Custom si burai. Macam biasa. Masa spin bundle lelaki dengan perempuan tu. Oh iya ke? Review bag ni asyik. Jadi kita tengok bag eh. Nak tengok weapon kan nak tengok bag. Oh dah guna ada 3 je ni. Tak cukup ni. Red fire. Damage. Movement speed. Tak mahu lah. Kacau lah movement speed dia. Accuracy. Reload speed. Magazine. Accuracy. Reload speed. Magazine accuracy. Dia tolak accuracy. Ni lah. Pakai yang ni lah. Yang ni dia tolak movement speed lah. Tak sedap. Red fire. Thank you. Say adik and friend. Supporting sikit. Mama Aiman jadi supporter. I'm from Cambodia. Hi. I'm my idol. Hi. Borat. Susudai. Sabaiti. Pakai glue color putih. Say tunjuk bundle first event. Assalamualaikum Bosco. Waalaikumsalam Daiso. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam Jaisedo. Bang betul ke ruang event main ke? Tak tahu. 1000 like kat mana sih? 1000 like kat YouTube, kat Facebook. Dua-dua kena 1000 like. Okay, SMA saya ada oranye, hijau. Lepas tu ni lah, purple ni. Lepas tu entah lagi lah. So, Michigan. Michigan pun banyak eh. Baru besar.
Ah, ni mesin-mesin. Lagi, apa lagi, apa lagi? Lepas tu N94 1, 2, 3, 4, 5. 5 je. Ni ada 6. 1, 2, 3. Semua tak ada benda. Okey. Tu ini AUG. Ronaldo pinjam lah. Ya Allah, pinjam rupanya. ID aku juga. Aduh, kena belilah permanent lah, geng. Pinjam pula Adam Dennis 10 star lagi. Mantap lah Dennis. Assalamualaikum bang, dia alok boleh? Alok tak ada, alok tidur. Share dulu Haziq, Haikal, awak 100 share baru saya layan awak. Hi Lily, what you give me? I don't have, I not understand. Speak English Lily. Itulah hari raya kan, like banyak-banyak. Ah, tengok Muhammad Aiman jadi seputar. Okay, mantap. Nanti Muhammad Aiman masuk dalam grup nanti hari Jumaat lah. Hari Jumaat main dengan saya, okay? Start minggu depan kita main hari Jumaat. Bang, YouTube 200 lah. Gila-gila, YouTube memang 200 lah. AUG pinjam. Apa dah AUG pinjam? Patutlah tak power. Asyik, spin PR dapat permanent. Nanti kita spin. Asyik, betul ke lepas ni ada keluar car buntut hitam? Ha, car buntut hitam macam ni, macam Amirul Ashraf, gang. Karakter macam Amirul Ashraf, buntut dia hitam. So, parafa kita dah rapat dah semalam. Tak best langsung. Kita pakai red fire lah, gang. Red fire lagi sedap. Alok kok tengah tidur. Itulah, alok tidur. Kena cari yang red fire lah. Damage tak ada lah, woodpecker pun tak best lah. Range, damage, accuracy, boleh lah. Ni lah, pekai je ni lah, eh. Salam bang, bundle tu habis berapa? Bundle tu habis. Mana? Bundle mana? Aku pelik lah, Airan. Aku mana bro? Main dengan Demon je. Okay, sekejap lagi kita main dengan Demon. SMG, this is my SMG. Ada Dino. Lepas tu atas apa benda lagi. Tak best lah SMG dia. Tak best apa. Kita tengok yang mahal sikit lah. Ini damage, damage 2, range. Mana yang fire rate tu eh? Hai? Rate fire 2. Ha, damage lah kuat sikit. Pakai ni lah. Ini pinjam. Yang kuning baru perut kuat. VSS. Okay, MP40 malam ni tu. Yes. Kau berapa tidur? Kau berapa tidur? Kau 4. Mute Encik. Mana? Okay, sekejap kita mute dia. Bang, tingkut bang. Seko bang Encik. Waalaikumsalam. Kalau awak tak like dan share, awak saya punya awak komen tu suruh add ke apa, saya memang tak layan dah. Bang, join account sekat saya. Berapa korang nak beli account saya? So, MP40 ada hijau, kuning, biru. Ni tahu apa? Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Dah lupa. So, yang mana kuat, geng? Kuning ke Cobra? Kuning ke Cobra? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Muhammad Davis. Ada mana bro? Dekat rumah. Yang MP5 tu Chrono dapat free ke? Macam mana boleh pinjam? Tak tahulah. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. SG pendek hijau keluar bila? Minggu depan. RM5 via auto DG. Beli. Serius lah. Aduh. Kuning, kuning, kuning. Tak share, tak like, tak ada saya nak add. Okay, ni P90. P90 1, 2, 3, 4, 5. Oh, lawa warna purple ni. 6, 7, 8. 8 P90. So, kita pakai ni lah. Red fire tu. Lepas tu ni benda tak tahu. Thompson 1, 2, 3. Oh, yang lain tak ada. Ni ada. Gold range 2. Red fire magazine. Mana, geng? Gold ke Thompson Time Travel atau Dragon? Yang mana satu kuat? Dragon atau Time Travel? Ni Red Fire. Reload speed dia tolak. Mana kuat, geng? 1000 like custom tau, Cik. Baik, boleh. Cik, tempat dia main Free Fire. Bang, keluarkan benda purple shade, please. Oh, insyaAllah. Boleh, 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 boleh. Dekat rumah, dekat tu, dekat mana tu rumah? Dekat Pandan. Dragon eh? Dragon eh? Dragon eh? Malam ni tu aku apa? 8.30. Lapan sekarang. Oh, Dragon lah. Dragon lagi. Okay, best lah. Time Travel atau Dragon? Time Travel. Time Travel. Time Travel atau Dragon? Dragon. Dragon sih. Okay, Dragon. Alright. Lepas tu, Vector. Vector Accuracy Magazine. Accuracy Magazine. Okay. So, kita ada pinjam tadi kan. Mana boleh pinjam-pinjam. Shotgun lah. Shotgun pula. Shotgun saya. Ni level 7 ni paling noob sekali. Reload speed bukan main lama dia punya reload speed. Nipu tau. Yang range tu sedap, dia jauh bila headshot. Oh, iya ke? Alamak. Serius lah, habis.
Dragon. Dragon. Banyak yang suruh pakai dragon lah. Shotgun, shotgun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pakai yang ni. Baru sedap. Red Fire 2. Mantap lah Red Fire 2. Tak payah lah. Red Fire 2 ni ha, Red Fire 2 reload speed. Mantap. Magazine dia tolak 1. Bang, bundle habis berapa tadi tu tolak? Bukan bundle, blue wall 1000 habis. Blue wall habis 1000. Saya dari tadi asyik esok ada event apa? Event esok tak tahu. Pakai yang ni lah. Ada 17 shotgun. Korang nak yang mana satu? Kalau boleh, berapa kali saya kena pala? Awak tak follow, awak tak share. Memang kena pala awak. Dragon. Okey, Dragon lah. Eh, Dragon. Ni ke? Ada ke? Nak pakai Dragon ke? Sagi Syed kata solo. Time travel sebab SMG rate fire dia dah macam rate tambah. Oh, iya ke? King main dong, main beban. Yes. Jangan jealous. Jangan jealous. Okey dah. Alright. Ni apa pinjam pula ni? Macam mana dia boleh pinjam? Yang ni saya tak tahulah nak pakai apa kan. Red Fire tolak. Red Fire kerusi tolak. Haa, yang ni Farmas ni nak pakai mana? Eh, Farmas pula Spas. Spas nak pakai yang mana ya? Spas nak pakai yang mana yang? Aku better. Spas Farid sama je. Baik pakai damage. Oh, iya ke pakai damage ya? Okay, pakai damage. Damage, damage. Damage, damage 2. Range 1. Okay, pakai yang ni lah damage. Kan? Arctic Blue. Spas kuning je. Spas kuning kan? Ni kan? Spas kuning ni kan? Orange, orange, orange. Red Fire. Ya ke? Winterland ke? Dia tolak accuracy kan? Red Fire. Salji. Tengok bang. Attack Titan punya shotgun je. Mana ada Spas biru, Arctic Blue. Hah? Arctic Blue dia ke? Ada ke Arctic Blue? Oh ni eh? Red Fire tolak reload speed. Yang ni ke? Arctic Blue. Okay. Dah. Double barrel. Okay, double barrel yang mana yang korang suruh nak keluarkan balik ni? One Punch Man. Tropical Parrot. Winterland. Extreme Adventure. Yang mana bagus? Shotgun yang mana bagus? Double barrel. SG ungu. One Punch Man. OPM je. Parrot. Parrot lah. Saya tengah pakai Ripper. Parrot. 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 Mana Parrot? Ni lah Parrot. Parrot ke? SG Ripper. Ripper ke Parrot? Ripper ke Parrot? Hijau. Ripper. Ungu. Okay. Dah. Dah pakai dah. Okay. Ripper keluar lagi. Okay. Okay. Mantap Ripper. Max 7. Nak pakai skin mana? Weh, pinjam lama tau. 34 hari. Dah. Habis lah. Sniper cukup lah. Sniper tak payah tengok sangat lah. Oh, sniper tak ada skin sangat. Weh, Desert Eagle. Kau tengok, geng. Saya ada skin. Oh, Desert Eagle. Accuracy. Ini sampah. Statement gun pun ada skin juga. Ah, perlu. Melee. Okay. Pen nak pakai apa? Pen, pen, pen. Aduh, Tropical Parrot bang. Keluarkan set demon balik. Asyik, tak nak set demon, bodoh. Tak payah pakai skin. Bang, link Discord ada tak bang? Dekat dekat ni, dekat about, dekat YouTube, dekat about. Pergi tengok sana. AG, hijau damage, reload speed. Ya ke? Mute asyik, sekejap lagi kita mute dia. Mana gang? Bang, link Discord dekat YouTube, dekat about. Temikai. Temikai. Alright, pakai. Temikai. Banyak lah. Boleh show lobby lah. Oh, ini boleh show lobby ni. Ni apa benda ni? Endless Obelion. Tak perasan pun pakai waktu main. Biru ni apa pula ni? Pen Snowstorm. Buyah. Buyah. Watermelon je. Okay, watermelon. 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 Dah, kita pakai watermelon. Lepas tu, ni parang ni mahal ni. Okey dah, tak payah tengok. Ni pun benda siap, tak payah tengok. Oh, katana, katana. Katana mana? Mana katana? Gold chicken. Enggak sultan, enggak sultan, enggak dipandang. Link Discord channel bang. Tekan jadi Discord dekat YouTube tu. Share kena like, customer dia aku sponsor. Tambah lagi 500. Serius lah, seria.
Set lagi custom solo. Ya, yeah, 1000 light. Bagi saya 1000 light, saya buka custom untuk anda. Katana api. Fetul, Blood Moon. Legendary Cobra, Blood Moon. Fetul. Blood Moon, Swordman's Legend, Cyber Bounty Hunter, Booyah. Cyber, Swordman, Blood Moon, Oriental, Legendary Impulse, Blood Moon. Okey, kita pakai Blood Moon. Ni cycle ada satu je. Fizz tak payahlah. Grenade tak payahlah. Others. Others ni apa benda ni? Oh, saya tak ada lagi. Oh, dia masuk kat others lah launcher. Okey, dah cukup lah tu. Kita tengok bag pula. Bag. Collection. Backpack. Mari kita pakai backpack ni. Blood Moon. Dah, saya dah pakai dah. Pre-order EP. Dah boleh ke pre-order EP? Katana Love. Cobra. Katana Asyik Koyak. Iya ke? Hai, Farina Akmal ni. Aku tampau juga budak ni. Aku cakap dekat about. Dekat about kat YouTube. Hei, koyak pula aku. Capcil. Haa, back capcil kan. Ya ke beg cecil? Ni mana beg cecil nama dia? Pixel backpack. Mana ada tulis nama beg cecil pun. Beg lama-lama. Beg ni tak payah tengok lah geng. Kan korang perasan pun waktu main. Beg ini beg saya eh. Sakit tekak. Tak demam ke ni? Serius lah. Dah sakit tekak ni. Ni backpack saya. Tengok macam ni dah. Apa benda yang oh baru dapat tadi kita pakailah. Baru dapat tadi. So itulah bag saya, pakai bag sayap sikit. Bang buat set B2K tak nak. Tak minat. Pakai keluar pre-order lepas dah. Ni kan. Bag baru bang, bag baru lagi. Saya dah pakai bag baru. Lagi nak tengok apa lagi? Sebab kita pakai yang ni ah bang. Korang mana ada benda ni? Korang tak ada punya ni. Korang mesti tak ada je. Ini sebot ni apa banyak sangat ni. Banyak now. Tak pakai pun. Semak je. Parachute. Ha. Kalau tak ada parachute ni, jangan sok-sok keras, okey? Jangan main Free Fire. Sik, tak ada moderator FB ke? Tak ada. Tak boleh. Moderator FB tak boleh. Sensitif. Saya ada. Mana ada. Tipu lah korang. Kena set BNL. Tak tahu. Tak minat BNL. BNL main PC. Saya main telefon. Haa, nampak ni. Korang tak ada kan? Tak ada kan? Parachute ni tak ada kan? Tak ada kan? Nak tipu lah Muhammad Nabil. Muhammad Nabil tipu. Haa. Aku ada parachute dengan sebab tu. Tipulah siapa tu. Parachute smile. Mana ada Muhammad Ridwan? Tipu. Semua tu tipu. Haa. Korang tak ada lah parachute ni. Hmm. ROG. ROG dia je. Kan? Tak ada parachute yang tadi. Jangan sok-sok keras. Besok banyak sangat lah. Buat apa banyak-banyak. Omega ada. Tak payahlah Omega. Tipulah ni. Kalau tak ada parachute ni. Zit ni. Jangan sok-sok keras. Okay. Okay dah. Dah pin itu je. Satu je pin. Avatar. Kalau tak ada avatar. Burung helang ni. Jangan sok-sok keras. Okay. Season 2. Nampak tak? Nampak tak? Season 2. Avatar. Saya player depan ni ah beli. Ya, awak beli account. Jangan sok keras. Yelah, dia seorang je boleh main. Je saya je ada boleh sok keras. Ha, siapa je ada boleh sok keras? Ini orang baru buat tentu buat pamer. Ini pamer. Ini kerjanya pamer, geng. Aduh, korang ni gurau sikit pun tak boleh. Aduh. Baru nak gurau, koyak pula. Okey. Bina. Jom kita cari season 2. Heroic season 2. Korang ada ke Heroic season 2? Main season 25. Acah-acah ada. Sekejap, Heroic season 2. Dulu waktu korang camper tak tahu. Saya dah Heroic dah. Top global lah. Mana eh? Heroic season 2. Dah tak tulis dah ke? Tu! S2 Heroic. Gila bosku. Hah. Waktu kat saya duk tengah push cari kejar korang baru duk merangkak menyorok atas tower. Saya main season 29. Hah. Check buat pula. Buat pula. Alamak, check buat pula. Buat. Aduh, siapa tukar saya punya muka ni? Aduh. Tukar balik. Okey.
Oh, patutlah salah karakter, geng. Tukar karakter tu. Hai tu. Aduh. Rambut dah tukarlah. Ini Vegeta ni, tukar ni. Tak ada orang lain ni. Okey. Mulut dia kuning dulu. Seluar kuning. Okey. Kasut kuning. Mana kasut kuning saya? Alah, kasut kuning saya mana eh? Sekejap, geng. Kasut kuning. Eh, bukan kuning tu. Ini. Okey. Baju. Okey, baju. Main dah lama tapi tak pro. Hey, serius lah, tak pro. Siapa cakap tak pro? Hey. Aduh. Kita dah champion dulu, okey. Aduh, kejap eh. Kita tukar baju season 2. Heroic season 2. Mana baju Heroic season 2 ni? Kejap. Ini live pamer, geng. Memamer. Mana eh? Alamak, tak ada. Heroic season 2. Mana t-shirt tu? Korang mesti ada Heroic apa baju gold kan? Apa barang baju gold? Orang baju Heroic ah. Ha. T-shirt Heroic season 2. Gila-gila lah bosku. Bukan nombor 4 sih masa kat Thailand tu. Mana nombor 4? Nombor 1 lah. Sekejap kita tengok buka YouTube. Heroic Royal Rush. Royal Rush Cup. Jom. Royal Cup. Alamak, salah. Tak ada lah. Dia kena cari kat Facebook lah. Tak apalah. AP2 jangan SS2 jangan sok keras. Ha. Ha. Tiada Heroic season 2 jangan sok keras, geng. Ha. Gila-gila lah. Apa hal pegang UMP pula ni? Murah. AK Dragon lah. Baru nampak kaya. Ho, oh, gila-gila. Sekejap, buang weapon. Sekejap lah. Jangan suruh pergi. Oh, nampak. Heroic season 2, bang. Gila-gila lah. Bang, main season 3 boleh sok-sok keras ke? Tak boleh. Season 2 boleh sok keras. Ada hati blue tak? Ada. Gila-gila. Nanti saya minta ke GM. Walaupun tak ada. Alright, dah habis lah. Jangan pamer-pamer, geng. Tak baik pamer. Mana demon? Jom kita main demon. Demon mana bang demon? Demon. Mana demon? Demon. Thank you for the star. Agenda Illuminati semua ni kan? Mana demon? Tak ada pun demon. Mana abang iblis? Mana abang iblis tak live lah? Tipu lah. Vegeta on Vegeta. Tak ada lah abang iblis, tak ada, geng. Baru nak ajak abang iblis main. Zamnu dia lah. Zamnu in room pula. Aduh. Mana orange ni? Team not exist pula. Alamak. Dah off sudah. Oh, demon sudah off ke? Oh, dia dah off lah. Aduh, bang demon. Mana bang demon? Eh, orange pun dah off. OG botak. Thank you siapa dah subscribe, become membership. Alright. Jom kita buka room. Vegeta, mana Vegeta? On. Mana OG tadi? Mana OG? OG invite dalam group pula. Kalau tak ada emote ini jangan sok keras, okey. Bye bye nasib. WNL main tak? Hari 24 hari bulan. WNL main 24 hari bulan. Main dengan Zamnu. Zamnu dia dalam room. Zamnu dalam guest room lah, geng. Zamnu dalam guest room. Vegeta cakap nak main tadi. Tipulah Vegeta ni. Tak pergi sih, tak cukup orang sih buka tingkut lah. Mana? Call dia jap. Noki. Boji. Awal lah. Mana? Amda. Kata nak on. Cepat lah. Ni mai. Aduh.
Okey. Syed, kasih role supporter kat Discord. Profile Discord aku sama macam FB. Okey, Aiman, nanti saya bagi. Buka lubang kat supporter bang. Tak, 1000 like. 1000 like saya buka kat serum. Mana Vegeta? Tipu lah Vegeta ni. Aduh, Vegeta tipu lah, geng. Kata nak on. Nak on aku tak, Syed. Haa, tu OG dia. Sekejap, aku nak invite Vegeta sekejap. Sabarlah, Ul. Sabarlah. Aku nak invite Vegeta sekejap. Jadi tak dapat kin, marah. Dah lah, tak buka mic. Batu ni memang kena kick aku lah. Aku kick kau balik lah. Padam muka. Tak bagi kick, kita kick. Mana Vegeta? Asyik, saya dah jadi supporter asyik. Macam mana masuk record supporter? Muslihidin dekat above. Muslihidin dekat above. Like tu percuma je. Kan bayar pun, kan? Ay. Eh, Vegeta ni mana? Kau ajar betul lah. Serius lah, kena goreng dengan Vegeta. Suruh GM Malaysia keluarkan benda old. Mana boleh? Kenapa ada boot tu, Syed? Kick je. Oh, mana boot? Kick lu. Alamak, tak boleh nak kick. Tak nak air kita ke? Alamak, Farisa. Hari Jumaat ni lah. Hari Jumaat main dengan saya, okey? Farisa? Jalan-jalan ni. Let's go. Eh, tak ada baju Heroic Season 2. Tak payahlah main. Aduh. Aduh. Hai bang, macam mana nak komen? Macam tu lah komen. Komen tekan 1, 2, 3, 4. Tekan-tekan tak dapat. Bang, tak ada Hayato biru ke? Saya tak ada! Tak, nama aku Kaib. Buka tingkut. Penuh dah, geng. Jagi saya buka tingkut, okey? Kali ni dah penuh lah. Kalau ada kosong je buka tingkut. Remind saya. Nampak kosong je, bang. Buka tingkut. Bang, ada malam ni ada tournament. Yes, malam ni ada tournament, geng. Penat. Aku main S1 sampai level 76. Jangan sok keras. Okey, mantap. Boleh join DC ke? Boleh. Join je. Saya join KWM. Boleh. Boleh, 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 boleh. Okay. Saya nak tunjuk korang sikit macam mana nak masuk Discord. Okay. Kepada adik-adik semua, buka YouTube channel saya ni. YouTube channel saya kan? Korang tekan dekat ni. Kat atas ni. Playlist, community, member. Tekan hujung sekali. Okay. Mana tak nampak? Patutlah korang tak nampak. Ni. Tekan dekat about ni. Nampak tak? Ni about. Pergi dekat about. Okay, alamak. Sekejap, ubah balik. Pergi dekat about. Lepas tu pergi bawah sekali. Ni. Oh, tak nampak. Tu lah, kat bawah ni ada Discord. Nampak Discord? Ni, kat sini. Kat sini, Discord. Okay. Dekat sini ada Discord. Yang mana nak masuk Discord saya? Tekan je Discord ni. Auto masuk dalam Discord Freedom Esports. Nampak tu? Okay. Faham tak? Kalau nak masuk Discord saya, senang je. Pergi kat YouTube channel saya ni. Videos, playlist, community, membership, channel, about. Pergi kat about. Scroll ke bawah, ada Discord saya. Ada Facebook saya, ada Instagram saya. Ah, beli diamond kat sini. Nampak? Ada beli diamond kat eh? Oh, ni Koda Shop. Beli kat sini. Boleh. Tak ada masalah. Lepas tu, tadi saya ada post kat community. Ni. Daftar tournament sekarang ni. Tournament Kijang ni tengah open slot. Okay? Yang mana nak masuk Discord, yang mana nak the star tournament, tengok kat YouTube saya. Semua saya update. Okay, mantap. Nanti yang mana yang dalam Discord tu, nanti saya setkan dia role supporter. Open rune solo lepas ni. Iman Fizz, awak share dulu. Awak tak share? Like dulu sampai 1K. Betul. Like dulu sampai 1K. Mana tengok gelang baru? Ha ni gelang. Nanti korang spin dekat hospital yang mana berdekatan, okey? Kita keluar tahu lah, dah terlambat dah. Mantap sih, kan? Rizal. Hai Rizal. Lawa baju. Ha, baju apa ni? Siapa tahu? Bang, saya kenal bang time video up tempat di Koda Shop. Oh. Korang tengok video saya tempat Koda Shop tu. Apalah sih, main dengan Mas lah sih. Main dengan Mas. Mas noob lah. Tak nak main dengan gegel. Gegel no. Mas no. Kumpuan.
Boleh join ke? Boleh. Like tu percuma, bukan apa-apa. Berapa DM base habis gelang tu? DM ni korang tak perlu habis berapa gelang ni korang tak perlu habiskan berapa pun. Korang just pergi tempat red zone je. Lepas tu sila meninggal. Janganlah, bahaya COVID ni. Saya kerja hotel, ada satu chef dekat Mandarin Oriental dah meninggal. Umur dia 33 tahun je. Ada anak kecil 3 orang. Saya kerja hotel kan. Saya dapat berita-berita daripada hotel lain. Umur 33 dah meninggal, geng. Kesiannya anak dia tu. 33 dah meninggal sebab COVID-19. Sekarang ni suara saya dah hilang. Saya pun tak tahu apa akan jadi lepas ni. Risau juga aku ni. Bang kata nak buka guest room. Saya kata bila 1000 like. Janganlah buat cerita boleh lah. Jangan buat fitnah boleh. Pandai lah. Dia nak masuk guest room dia fitnah. Nampak tak geng? Nampak tak geng? Kalau jumpa Tun Drum, tembak sampai kena diri sendiri. Mantap. Bodohnya lah. Hai. Aduh. Apa benda tembak diri sendiri ni? Segment begini-begini. Tak ada. Mas yang Noob. Bukan yang perempuan Noob. Bukan. Saya tak cakap perempuan Noob. Saya cakap Mas Noob. Eh, jangan salah faham. Saya cakap Mas Noob. Like dulu oi. Mati tu pasti. Saya tak kata perempuan Noob lah. Saya cakap Mas yang Noob. Cari kan semua player perempuan free player datang kecam saya. Matilah nak. Ajak main-main. SG Rapper kalau keluar dia bagi tu lah tu. Abang kerja kat hotel satu bintang ha. Kerja satu bintang pun boleh lah. Mati tu pasti je. Kesian. Kan. Harap-harap dia reti lah Parisa. Nasib baik tak sampai hilang dari bau. Oh tak hilang kan. Tak, kalau tak hilang dari bau okey lagi. Orang woi. Rusuh lah brother. Alah. Oh ada lagi, ada. Jom. Macam kat atas dia tu. Abiji. Ui. Apa benda ni kau ke depan ke belakang? Glow. Relax, gua dah pecah kepala dia. Gua relax lah. Banyak biasa-biasa ke lah bro. Apa dia nama siam. Allah, epipoti aku. Kau nampak tak? Nampak tak? Ingat biasa-biasa lah. Season 1 pecah pula dia. DPI tak on lagi. Alamak, peluru SMG tak ada lah. Assalamualaikum, apa khabar? Waalaikumsalam. Teringin nak join. Asyik, nenek. Kau cekik. Nenek. Jangan main nenek. Nenek saya dah meninggal lama dah. Umur saya 5 tahun lagi. Apa benda lah ni korang. Gurau-gurau juga. Nenek. Apa benda lah ni. Asyik. So kan, rapper keluar lagi tak? Tak tahulah. Tak kot. Tak payahlah korang pakai shirt dan rapper. Pakai yang mana ada je. Orang depan ni. Bang, say all dulu, bye. Bulu Shinji tak ada ni. Nah, meninggal lah. So, ganda apa lah. Dah, peluru tak ada pula. Okay ni lah. Astaga. Kau lagi. Astaga. Okay. Ambil lah progrid satu. Boleh lah. Pergi ke danger. Yes. Dah lah beban. Batu noob kat tu. Kau. Tak, najis tau. Kalau mati kena danger. Orang cakap najis. Mati kena danger tu najis. Mana dia orang kena danger. Help. Main apa kena danger ni kan? Gelak kan dia kan? Help me. Awal lah sikit. Tak ada bacak mirror. Bacak mirror lu bang. Tak ada. Syah Rizal Mustafa, thank you jadi ada supporter. Depan ni. Ha? Ada orang revive. Niki. Mana Niki?
Apa ni? Depan, depan. Ha. Ha, dua gelak kan. Bang dah 500 like. Mantap. Lagi sikit lagi. 500 lagi. Kita buka tingkut. Eh, buka tingkut, buka custom. Kesian dia korang. Dia baru nak panggil kawan-kawan dia. Kena tembak dah. Mana? Mana dia lagi? Kemana dia lari? Dia dah meninggal. Dah meninggal dah. Oh, dia, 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 dia. Ada lagi bawah. Dia, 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 dia. Kejar, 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 kejar. Oh, dia, dia, dia berjaya lah, Arifai. Tak nampak. Macam. Jika kau fikirkan kau boleh. Kau boleh menghampiri, boleh. Oi. Asal dia pakai baju macam sama? Asal bot pula ni ada pistol je. Sian dia. Kau jap geng, fokus tu geng. Alah, habis dah. Jom. Medkit 9. Apalah medkit 9. Najis muka fuah ke muka Najis muka lazah. Hei abang, live ke ni? Ya, tengah live lah. Asyik nak main sekali. Kalau ada kosong nanti saya buka tingkut, okey? Hari Jumaat saya main dengan supporter Herwig dan juga supporter Facebook. Hari Jumaat abang. Ini bila hari Jumaat? Ini hari apa? Oh, ayah beli. Oh, besok, besok saya panggil supporter. Saya bilang, sebab nanti masa saya mas. Besok kita main dengan supporter. Besok je. Besok hari Jumaat saya akan main dengan supporter Facebook. Make sure korang masuk dalam grup Facebook, okey? Kalau kat YouTube supporter Heroics. Ui, okey, mantap. Bang cakap JM suruh hapus bintang yang boleh hidupkan member tu. Okey boleh. Saya cakap dah. Saya dah cakap awal lagi. Saya pun tak suka sebenarnya battle-battle revive ni. Bang nak buy one bang. Buy one kena ada huruf V dekat nama. Kalau tak ada nama huruf V, jangan ajak saya buy one. Harap backpack glow tu. Kerja rapper keluar lagi tak bang? Tak keluar kot. Tak ada beria tu. Beria apa? Sebab SG hijau tu keluar dulu. SG hijau keluar dulu geng. Rapper tu lambat lagi. Ni ada orang ni shit bawah. Ah, jom lah. Tengok lah. Salah kepala dia. Bingkau kan bubang. Tengok bubang. Pecah lah kepala dia 94. Wish, asal scoop ni? Dia pindah balik. Pecah kepala dia. Allah. Oh, Allah tak kena. Ah, ada seorang lagi. Meninggal! Oi! Meninggal! Aduh! Aduh, mana Niki? Aduh Niki. Ah, lobby. Aduh, itu hadir hai orang Indonesia. Aduh. Tembak tak kena. Bang nak jaga boleh tak? Boleh. Angkat lah. Aduh. Bang kasih solo. Assalamualaikum. Bang main dengan Jijat. Tak ada ya. Beban dah sayang tu. Tak apa. Boleh hidup semula. Kan game ni best. Mati hidup semula. Boleh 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 boleh. Woi. Kambing. Tak suka duit. Asal kambing. Ada 4 coin ni. Asyik weh. Uji botak pula. Bang, parafal baru kuat tak? Tak best. Baru 7 pecah kepala. Pusing lah uji. Lari berpusing. Syah. Lari pusing-pusing Syah.
Aduh, lambat lah asal ni. Mana saya mati tadi? Kat mana? Lupa dah. Oh, sana. Niki, Niki banyak barang. Dah zone dah, shit. Oh, dah zone lah. Alamak, tak ada barang lah. Tak apalah. Ah, ninggal. Astaga. Kena woodpecker pula. Kena one tap. Kena one tap loh. Mati sudah. Nampak, geng? Hmm. Mati hidup balik padahal. Betul, Evely. Lepas tu, ha, jadi pelarian. Tak ada weapon. Patutlah ping 164 tadi. Aduh, jadi pelarian kan, tak ada weapon. Apa takut mati hidup balik kan? Bang, tolong max sky AK record. Eh, kenapa saya nak kena max sky AK record awak pula? Step kiri kanan ayo, step balance tak umat. Bila lah JN nak mendengar betul-betul. Betul Fidaus. Benda tu bukan awak je cakap, Mr. D yang streamer pun dah cakap dah. Mr. D kan pakai iOS juga. So benda tu dia masih belum fit lagi. Terbaik. Sid cakap udah attribute SD panjang dragon. Ah, saya dah complain juga reload tu. Saya dah complain dah gila tau. Shotgun saya tu max kot. Bas tu. Sid. Ya ya ya. Ada apa? Sini sekejap. Tak ada weapon, tak ada weapon. Itu je. Tak ada. Ah, beberapa point dah nak tutup. Okey. Dia beberapa point dah nak tutup dah. Beli-beli coin siap. Mana tahu meninggal lagi. Okey. Mantap lah shotgun kena dengan MP40. Man, jom buy one. Saya cakap nak buy one dengan saya kena ada root V. Tala tak ada saya V. Ini aja. Faham tak? One. Saya ada V. Ada V? Okay. So? So? Mana V kau? Tu? Vegeta. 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 Mana? Apa benda yang kau ajak lah? Mana? Siapa? Kau panggil aku kenapa? Terima kasih. Terima kasih. Mana? Barang? Dah, dah, dah satu dah. Aduh. Vest tak ada. Helmet tak ada. Jom kita cari orang. Mana orang? 9 orang lagi. Takkan tak boleh buyah. Mati hidup balik geng. Misau. Nampak? Woi! Kambing betul. Dia menyorok tas tu lah. Pecah pula dia. Mana mayat tu? Orang pun sakit sih. Apa aku tembak? Haram tak kena pun. Tak ada lah. Mana Haji Pijik? Kak tahu tu. Dah mati belum? Belum. Lah, aku naik beria macam rahsia. Tapi aduh, bocah tu lah kau ni. Tengok ni, orang naik macam mana? Rahsia. Ah, nampak? Power lah. Masak tu. Dah kenok lah. Dah kenok ke? Wah, nipu. Dah kau. Malas aku kawan dengan kau. Pasang drone. Mana? Hai bang. Ya, hai bang. Abang buat apa ni bang? Oh tu. Jari. Dia enak geng. Enak. Kita ajar dia cukup-cukup. Mesti dia menyesal lah jumpa Asyik. Confirm. Enak. Confirm dia delete Free Fire dia sekejap geng. Mana ni? Haa, dah buyar lah. Confirm dia delete Free Fire dia. Kesian dia Asyik. Nampak tak? Kita main macam tu geng. Kalau apa? Jumpa enemy, spam buat macam tu. Auto koyak member. Okey tak? Macam tak? Bagus tak saya main macam tu? Dosi, kesian dia si. Kan? Mana anda ada seeker ni? Seko bang, saya add frame bang. Frame penuh lah bang. Kawan saya dah dapat bagnya dekat koleksi ada keluar je. Oh, ya ke? Jahatnya si, serius lah. Mama Airil kena rehat ni. Kita kasih kat, rehatkan Mama Airil lo.
Shopee Mall. Welcome to Shopee Mall. Mana Mama Ariel eh? Oh. Dah pada muka Mama Ariel. Sid, sini barang-barang kalau berani. Serius lah. Tak berani lah Kila. Eh, Kila marah ke tadi saya cakap perempuan tu? Tambah sikit eh. Itulah. Tambah point banyak sangat. Ha, koyak. Singkut Sid, bang. Pergi kasut Jordan lah, please. Alamak. Pergi kasut Jordan. Kasut Jordan dah. Boleh ke pergi kasut Jordan? Sekejap, tengok. Gift. Fashion. Collection. Oh, boleh, boleh, boleh. Nanti kita buka custom room bagi kasut Jordan, okey? Custom room dapat kasut Jordan. Siapa nak? Jampi 1000 like. Come on, kat Facebook. Kasih up lah like tu dulu. Dats. Macam Dats. Zaru Ikram. 1000 like. Nampak Iman yang duk komen nak custom room lah, apalah, buy one. Dia tak share pun. Kan? Aduh. Bang, buy one kalau berani. Tak berani. Mama Azwan Gaming. Seiko Bosco. Kisah. Asel. Mantap lah Asel. OG botak tu lah yang bantai saya tu. Oh iya ke? Bantai balik dia. Mari kita bantai. Mari kita bantai. Malas lah. Apa yang malas? Bak mic keluar-keluar. Nak keluar. Aduh. Dah ada Jordan lah. Dah ada Jordan tak payah. Mana Iman? Tak ada nama share pun. Tak ada nama followers pun. Cuba type notify kak. Iman Fiz. Cuba type notify. Nak Syed? Nak ke? Kasut Jordan. Dah ada kasut Jordan, jangan masuk kasut room. Kat YouTube dah 560 like. Okay, sikit lagi di YouTube. 588 like, sikit lagi. Sikit lagi, kita nak buka kasut room. Nak Jordan kita masuk ke serum, okey? Abang, 500 DM bang. Tak apa, nanti kita buat sikit je. 500 diamond. Eh, 5 kill buyah dapat kasut Jordan. 5 kill je, tak payah banyak-banyak. Kalau ada-ada kasut Jordan, jangan masuk. Terus custom room kasut Jordan je lagi. Tapi 1000 like lo. Macam biasa. Share-share lo. Jom lah fight. Tak nak lah fight. Saya tengah fight ni. Nak join saya, tekan ni. Masuk room saya sekali. Tak dira tu. Dah share bang. Bang dialog bang. Assalamualaikum Asyik. Salam dari Guild Hardcore. Nak tanya bila ada tour macam mana nak register. Chan Yang Fu. Ada dekat YouTube saya. Saya baru je tunjuk tadi kat YouTube saya. Pergi register situ. Ada poster kat sana. Sila buat sekarang. Turun dah. Alah. Lambat. Mana ada camper? Sabar. Chan Yung Fu, tengok status Facebook. Tak, tengok status saya tadi dekat Facebook pada. Tengok dekat page. ASUD Gaming become a membership. Welcome to Diamond. Mantap. Sik, macam mana nak dapatkan V bulat tu? V ni awak kena handsome. Handsome macam saya lah. Hei, bak ni bungok betul lah Android ni. Takde, takde. V ni awak kena jadi partner Free Fire. Jangan tanya macam mana nak jadi partner pula eh. Tumbuk kang. Rafal. Eh, tak payahlah buang. Jom, mana orang? Orang, let's go. Bawah hut. Asyik, aku dah share. Tak ada pun. Asyik, 1000 like buka custom ke? Ya, betul. Ani Cik Muhammad. Cik Ahmad. Oh, bukan Cik Muhammad. Cik Ahmad. Mana? Dari botol ni ada ni. Kat bawah ada kan. Rumah kuning bawah. Boleh macam suara Niki, orang tua punya suara. Allah, skop. Belakang kau, Syed. Belakang kau ada? Allah akbar. Yeay, mati!
Niki dah nampak dah tu Niki. Asyik aku dah share tak. Macam mana jadi father Free Fire? Jangan tanya. UMP kok kertas bang. Itulah. UMP kertas geng. Tembak tak kena. Kambing betul. Meninggal sudah. Aduh, tengok Niki dah main. Apa Niki? Bawah tu ramai Niki. Belakang kau Niki. Iwan, tolong kan. Ramai siap. Kaman Syah, asyik kau dah share. Bang, nanti abang buka room kat supporter dulukan barang yang penting tentu ke like. Hari ni supporter sama je. Sebab saya tak setting lagi Discord. Atas ada lagi. Asyik kalau tak nak Jordan nak benda lain boleh? Tak boleh, saya bagi Jordan je. Turun kat sini dulu geng. Nyawa situ. Atas lah. Sini. Kat situ ada orang kan? Dia turun belakang kan? Tak ada. Ada tadi, dua aku tengok. Datang dulu dia. Okey. Datang dulu je. Takut, saya tacut. Syek tengok uji botak tu bantai orang tengah looting. Tak ada dak betul. Itulah tu. Bang, give video open member. Belum. Bang, tolong hack account saya. Mana boleh? Saya tak pandai. Mati hidup balik. Yeah. Asyik hari ni custom solo ke squad? Solo. Solo sniper. Aku nak train ni. Kau dah ada kasut Jordan lah. Aku nak train ni ya, kasut baru tu. Pakai je lah main solo biasa. Pakai custom ni lah. Banyak kau bunuh eh. Mantap lah. Apa hadiah kasut Jordan ni? Kuah hajak betul. Aku baru dah looting. Dia tak gitu. Kau mati kat mana? Suruh turun sini. Kau lah! Kecakap tak ada orang! Mana ada orang? Habis tu ni jatuh macam ni! Hantu tembak! Aduh! Baru je nak menghidup. Weh, tu ada lagi! Kambing lah biji kok ni. Baru nak menyawa. Dah minggir. Ya Allah! Hey, mana ada? Ya Allah! N! 345! Bogok lah tu, duduk tengah menembak lari, tu! Lari, pusing! Pusing! Hilu lah. Ini ni, depan. Dia jadi pokok. Mari ya bang. Bansap betul lah ni. Dia tak nampak pun nak. Menyesal lah tembak kotak. Aduh, baru dah menyawa sikit je dah. Meninggal. Kambing betul lah. No. Gua ada tengah looting tu. Nantilah. Ada pula tembak orang tengah looting. Mana boleh? Mana Cik ya, geng? Ini lah. Agrik ni. Apa tu? Apa? Kotak kuning. Kotak kuning. Agrik best ni. Okay, mana? Nyawa pun tak banyak lagi ni. Oh, dia dah. Singapura sebab boleh give ke sepatu Jordan? Boleh lah. Sepatu Jordan. Apa sepatu? Kasut. Kasut. Orang Malaysia sebut kasut. Ajar tembak kotak. Tembak kotak ah. Dia kuajak saya. Dengan saya. Mana eh? Jikot! Upgrade best! Benda. Aduh. Masih baik ada best 3. Beli lah. Saya tengah looting dia. Aduh. Kuajak betul lah dia. Nanti dia hidup balik kan? Berapa DM habis? Achieve tak achieve? Duli apa dia? Itulah tembak tu, tembak tim kotak kan? Asyik kalau orang tu dah ada Jordan tak perlu masuk kan? Tak perlu masuk. Ada Jordan tak payah masuk? Ada Jordan menang nanti dah tak jadi apa dah. Kita custom room Jordan. Apa benda buka mic gurung-gurung oh? Wah. Apa tu? Siapa tu dalam akuarium tu? Wah, bunyi tornado. Siapa tu? Wei, Syah, tutup mic ah. Masih lah, bunyi kipas. Waduh. Ni ada orang di sini. Mana? Ui. Fire Bridge. Ayah brigaded. Brigaded? Oh, okey, mantap. Macam tu lah, orang Melayu.
Melayu kan. Melayu kan. Bukan Israel. Buat gitar Israel. Bukan Israel. Alah, baru je nak pecah kepala dia. Ada lagi? Ada dia satu. Aduh, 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 belakang, belakang. Kambing, kambing, kambing. Pergi, pergi depan ke pantai belakang. Ada dia? Oh, situ belakang. Bantai, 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 bantai. Kita bantai. Oh, ada pita. Tak nampak ada pita. Mantap lah, sen lai sini. Haa. Power lah. Dapat satu kill. Aku tak pakai WM lagi, gila kan. Rumahnya bisa KS. Niki, apa nama Niki sebelum Niki? Bani. Ni. Ha? Ni. Kau yang panggil Niki. Oh. Niki. Yelah, N-I-C-K-I-E, Niki. Tu 13. Itu satu. Wah, tengok nama dia, V-G-E-T-A. Seleke. Tolong. Aduh. Vegeta Seleke. Seleke padu tau. Seleke. Seleke. Seleke lah kalau Vegeta ni. Seleke lah. Jom kawan. Apa lagi nak ambil? Okey dah habis. Evil break. Budigal. Syek hari tu saya jumpa Syek. Oh, okey. Seleke ni yang angkat kau. Kenapa tak ni? Tak tegur. Dah jumpa. Aku nak main gok. Asyik guna double barita. Saya tak pandai. Saya tak pandai guna sniper. Kalau nampak saya main sniper tu orang lain lah joki kau. Nampak? Ui sakit je. Bang gila open room. 1000 like kita buka kasa room. Pi lah dekat safe zone. Nak pi dia ni. Lek. Apa ni sakit. Main squad pi solo-solo. Wih, asal tak heal pula. Satu squad awang. Kat ni. Bawah. Depan kau shit. Depan saya. Okey, boleh. Mantap. Allah. Dah knock dah. Rata. Lagi. Rata belum? Belum, dah satu lagi. Seorang dia. Ni, kat rumah dia putih ni, mas. Semua tak nampak. Ini lah, ini lah. Lo. Ya Allah, balik bom ke dia sendiri. Ya Allah. Mantap. Aduh, seleke lah kau, Vegeta. Ada lagi orang kena bom eh. Apa? Aduh, seleke lah Vegeta ni. Kena bom sendiri. Mana yang mayat sini tadi? Mana yang pakai sniper tu? Mana? Aku ni. Kau nak pakai? Nak dulu je. Seleke lah Vegeta ni. Gerak-gerak. Naik. Aduh, pakai bandar kamu bang. Saya pakai bandar saya dah ni. Tu squad. Season 2. We go. Tuan makan tuan. Bom makan tuan. Gurau je. Bang, custom no skin boleh tak? Boleh. Kita boleh je. Siapa kata Asyik handsome, like and share. Mantap Rifah. Asyik tolong. Siapa tolong push rank Asyik? Tak, dia main sendiri. Saya pakai boot ni. Saya suruh cakap GM. Tolong push account saya. Nanti letak satu boot. Nasi goreng. Apa nama ke apa, nama lah apa ada apa takut kepala apa ni kebal tak faham. Asyik itu saya jumpa Asyik dekat wish. Berapa dia glow? 1000. Saya habis 1000 glow all. Titan FF. Nanti dia keluar ayah. Borak dengan siapa pula budak ni. Ni atas ni ada orang kan. Apa benda ni? Berhenti bawa tak reti bawa. Bukit Brazil. Bukit Brazil. Aduh seleke lah budak ni. Pasal mana tu? Oh dah foto. Rumah kayu. Depan kau ni. Tu masih Robi ah. Ini dia dalam sorang di atas. Oh, betul.
Penat aku duk tolak-tolak naik ke atas, tak kena-kena kepala dia. Selekeh lah Vegeta, selekeh lah. Apa dia? Tinggal lah sikit. Apa dia? Apa yang tak berhati? Naik. Sabarlah aku nak looting. Looting yang penting dulu. Sah saya buat aku makin cacat lah. Kau selekeh. Mata memang makin teruk lah sniper kan. Mantap. Banyak. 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 Ayy. Sniper makin lemah makin dulu lah. Salah. Okay. Bucing awet ni. Naik naik Syed. Sabar. Looting dulu. Nak looting apa lagi. Cepat sikit. Let's go. Let's go. Pam pam pam. Okey, keluar dah banyak. Cantik. Hari tu saya jumpa Asyik dekat page Facebook. Mantaplah ni Cik Ahmad. Asyik suri lama. Hai Aziz Ryan. Siapa sokong Asyik giveaway ROG 5? Okey, sila meninggal. Hari tu saya jumpa Asyik berapa habis glow? 1000. Cik, saya nak jadi sebetul. Boleh Azmal Kayum. Beli beli. Ush, tuan. Glow dah tu. Bukan. Ii. Beri aku tembak. Dan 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 dan. Kena launcher sendiri. Fotonya budak kena launcher sendiri. Duk. Tosi. Biarlah, siapa suruh dia kenok? Tosi gila. Kenok kita buat sini. Okay guys, kalau orang kenok kita kena buat sini, gang. Baru dia tahu erti penyesalan. Ada kat belakang, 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 belakang. Oh belakang belakang. Oi. Loh, depan mata aku. Kau ajar betul. Aku nampak yang jauh. Selekeh lah Vegicott. Aduh. Oh, orang kata lah belakang. Aduh. Buyar dah. Aduh, nak jadi sepetak dekat sebelah komen tu ada star, ada bentuk loh hijau tu. Tekan kat situ jadi sepetak. Hari ni saya jumpa Asyik kat Facebook. Mantap. Karwa Israel. Atau botak musuh. Tak apa. Janji kita imbuk dia, geng. Tambah 11 je. Aduh, asal saya kill 2 je. Macam banyak saya kill tapi dapat 2 je, geng. Semua kena KS dengan BG Court. Aduh. Ini semua salah biji kot ni, geng. Nampak? Kita kena pakai baju season 2. Ini baju saya yang baru, geng. Baju Heroic season 2. Seluar kuning, kasut kuning, mask kuning, rambut Kakashi. Okay? Main dengan Zabnu. Zabnu tak power. Asyik ID Asyik tak nak. Asyik tingkut tak nak. Bang, pin depan mana macam ni nak dapat? Depan nama tu, pin tu eh? Pin tu jadi kena jadi partner Free Fire. Asyik adik aku terkejut kau jerit-jerit aku depan rumah kau. Alamak. Sebut nama saya Alif Najmi. Bila SG rapper nak keluar balik siut? Tak ada siut. Tipu. Kalau ada orang kenok kena buat emote. Betul. Bang nanti buat custom. Boleh 1000 like. Tiba. Bang dah ID. Tak boleh. Like lah bang Asyik. Like. Come on gang like. Jadi supporter kena bayar ke? Ya, RM13. Ada custom tak? 1000 like. Abang kejar. Ali Zazwan. Awak tak share, awak tak follow. Tak boleh. Muhammad Dini, awak tak follow, awak tak share. Ahmad Alias, awak tak follow, tak boleh. Assalamualaikum bosku, waalaikumsalam. Hello Asyik, hello Hafiz Izwan. Hey, my name is Yung. Member ada berapa? Ada member guild? Ada... Ada 32 orang saja. Saya tak ambil orang. Yang mana request ni saya pangkah je. Ha. Freedom ada 32 orang je. Saya tak buka. Give kasut bang. Boleh. Masuk kasut room sekejap lagi. 1000 like. Sip bila SG barrel baru keluar minggu depan. Sekarang dah like dah sip berapa? Sekarang dah like dekat Facebook. Berapa like dekat Facebook? 400. 500 sudah. 200 share baru. Come on 500 share dekat Facebook. 500 share. Come on. Share, like share lu. Yes. Nur Alia, woi woi, aku nak mod ID. Woi, awak tak share, awak tak follow, tak boleh.
Yo, Syek Muhammad Rizwan. Yo, what up? Muhammad Rizwan. Imi ni bos. Assalamualaikum, Syek. Waalaikumsalam. Contohi Abang Syek. Enemy knock kita freestyle lu. Betul. Create Skull Cupid. Ali Haikal. Follow dulu. Share dulu. Like dulu. Kenapa tak buat lagi Freedom Team? Tak nak. Saya tak ada duit dah. Syek, tak ada open member Freedom apa? Tak ada. Tak buka. Saya tak buka sebab... tak function. Bang, dah 700. Okey, ayah cik. Lagi 300 lagi, ayah cik. Ini semua salah saya. Betul. Dyson Gaming. Bang, saya dah masuk tournament. Boleh masuk. Register. Noob, asyik. Ya, yeah, betul asyik Noob. Hai, bang Dyson. Nama saya, bang. Okey. Tournament 7D ke? Tak tahu. Dyson betul tu. Anjur, Dyson. Dyson, kau habis berapa, Dyson? Keluarkan SD Open. Dyson mana? Mana Dyson? Aku share dah. Mantap. Nak 1000 like. Bang dah follow. Tak ada pun nama awak tulis follow. Tipu. Aman alias. Cuba type notify. Adik dia ni. Sayang asyik. Mantap. Asyik kalau nak tak nak kasut Jordan nak create boleh? Boleh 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 boleh. Boleh. Eh tak boleh. Sebab custom tadi nak kasut Jordan. Mana boleh? Oh perambul lah pas ni. Ha? Perambul perambul. Perambul? Okay. Okay gang. Tak ada custom room. Sebab Vegeta nak perambul. Wah, ajak dia ni lah. Tembak aku lah. Kenapa lah best? Pecah pula dia. Mana ni yang tembak aku tadi? Saya duduk salah tekan scope lah. Kat mana scope? Kat mana scope? Ha, datang tahun aku scope tak tahu kat mana. Scope selalu duduk tekan kat sini kan? Haa, reki lah scope tahu. Okay. Mah tu, Wan. Seorang ni. Mana dia? Saya lalu kat open ni. Gangster. Padahal. Ni. Tu. Dia revive kat bawah. Dah revive dah? Dapat barang cakok. Mantap. Jom. Ada tim baik, Mac. Mana kau pergi kot? Orang tengah nak barbar ni. Orang nak solo support lah. Aduh. Solo sekali lagi bagus. Bawah ni. Mana lagi? Habis? Okay, looting dulu. Okay, tak ada barang lah ada orang ni. Sampah masyarakat lah. Sampah masyarakat. Dah jarang main FL. Syed nak main dengan Syed boleh. Jadi supporter saya. Besok hari Jumaat main dengan supporter. Nak main dengan saya jadi supporter. Supporter Facebook dan supporter YouTube Herwi. Besok saya bagi tingkut. Like semua orang. Come on, like semua orang, like. Syed ni macam handsome kalau pakai tu. Syed buat buat room. 1000 like. 1000 like saya buka kasta room. Okay. Malas tak payah main. Bosan main Pack Rumble. Ha, korang marah Vegeta. Cakap, Vegeta, bosan lah Vegeta, Pack Rumble. Ya Allah ramai. Aduh. Dia bawa geng lah, perangai selikir. Wah, angkat kau. Selikir, kepala hontak kau angkat kau. Aduh, remote anjir. Padam muka ke remote, padam muka. Wah, dia orang remote. Eh, angkat kau ke pantai balik. Padam muka. Selikir lah main solo. Tak payah angkat dia. Jangan angkat dia. Pantai kau balik. Angkat, untuk. Tak nak aku keluar lah. Lu lah, pada muka kau. Sikit lah. Cari pula tu, relax lah. Main solo-solo lah, main squad. Ada ni main solo lah ni. Main solo, main seorang. Main solo lah ni. Sikit punya budak. Sikit lah Vegeta geng. Ada mayat, mana ada mayat? Ada pisau dalam rumah ni ambil. AUG dalam rumah ni.
beli barang jap. Duduk kan saya boya. Asyik malam ni ada tournament kan? Ya betul. Malam ni jam 8:30 malam tournament. Biasa tak ada game online eh. Custom 2. Jom main yang mana asyik. Lemah lah ada biji man. Itulah biji man lemah tau. Teddy Yakim. Team AKO ada. Team AKO tak pasti ada ke tak ada. Syarul Sunny Fake. Apa tu? Kerumah Israel. Member aku cakap ya Allah, kena gambang lagi dengan dia MRM80. Alamak, macam mana dia boleh nak kena gambang, ya Allah. Dah asal bodoh dengan budak ni, aku malah angkat dia, biar dia. Ni angkat dia. Jangan sikit lah enemy ni, angkat aku. Tak nak. Lantak kau. Kau ni emot ni. Tak nak, layan kau, lantak kau. Angkat. Tak angkat dia, biar dia. Main solo. Angkat lah. Tak ada mana nak angkat, sorry lah brother. Angkat. Boleh best tu. Ni, boleh best tu. Angkat doh si. Bayar. Ye, dah bayar dah. Tanah angkat kau. Mana ada duit? Oh. Kanan si, kanan ni. Allah terbuang. Bodohnya ni ni. Lantak kau lah. Saya tak nak angkat. Baju aku kau macam aku sih tapi season 2. Ramai siap on. Oh, tenuk. Semua now sampai tak nangkat. Dia pergi main solo, siapa suruh? Dia mana mati semua dia. Kita dah main squad, dah main solo. Oh, sekolah mana? Mana ada lari tu si Angka. Dua squad bodoh. Oh, tak kena lah. Lari je, lari. Lari je. Lawan lah, peduli aku. Lari. Tak ada aku nak lawan. Kalah ni. Kalah. Ni apa ni? Padam ke? Main di solo. Padam ke? Main lagi solo. Padam ke? Ha. Kesian Virgin Todd. Padam ke? Saya sengaja nak kalah, geng. Ajar sikit. Tolak 40. Kambing betul. Aku tak lari. Ha. Main lagi solo. Orang suruh main squad, main solo. Padam ke? Kesian Vegeta. Ha, itulah tu kan. Ini salah Vegeta kan. Dahlah main solo. Lepas tu ajak main pack rumble lagi. Aduh. Pack rumble lah apa. Padam ke? Bendera ni berkalah lawan demon berkalah kan. Ha, padam ke? Saya sengaja nak lawan tadi kan. Masa tak lari je, kau lari. Biarlah, saya jiwa pejuang mana main lari. Larilah. Asyik isi keluar guna tembak kiri. Awal lagi. Ya. Okeylah, saya cuba kan. Lepas ni keluar tembak kiri eh. Okey, boleh. Tak ada. Kalah je ini. Tembak kiri, glue wall. Ubur sebelah sini. Sini ke? Sini lah. Keluar tembak kiri eh. Alamak, salah ubah. Luar tembak kiri. Boleh kot. Buka sikit. Kecilkan sikit. Tembak kiri keluar lah. Kita cuba. Tembak keluar tembak kiri. Ini salah Vegeta. Asyik kalau saya kasih 9 star. Asyik kena add friend saya boleh? Boleh. 9,000 star saya add friend. Itu boleh. Kasih magic sikit. Main dengan Mr. Kokan, tak nak. Halo. Abang Syari Sani mana? Tak nampak pun. Sebut nama saya, Muhammad Izzul. Muhammad Izzul Ikhwan. Tak ada telur orang yang lari, betul? Ha, orang yang tak ada telur yang lari. Main solo, apa benda lah. Abang asyik abang, saya suruh gelak sekali nak rekod. Kita bantai. Salah bang, air apa tu? Air ketum. Air kosong je, dik. Saya minum air kosong, air suam. Salah bang, salam. Air manca, ini semua mitos. Ada warga YouTube, kok pakai kaos sekolah? Aduh. Misi-misi foya. Bang, saya orang lama, okey?
Jadi orang lama apa masalah dia? Nak kena nak kena buat apa orang lama? Korang tengok baju tu. Nampak tu baju. Kalau tak ada baju tu jangan sok-sok keras. Mak, Efrain Mirul tak on ke? Tak on. Saya tak kenal dia siapa. Siapa Mirul? Nak ketum kasih ada jual. Astaga, jangan minum ketum. Bahaya untuk kesihatan. Malam nak tengok tournament. Okey, Jordan. Come on lah, Syaril. Syaril, tak nak buat giveaway kan, Syaril? Benda ni macam camper. Eh, atas tata bumbung bateri lah. Baru power. Kenapa? Ni je dengan dok ni kan? Eh, saya ni jiwa fighter. Mana dengan dok? Jiwa fighter tu lari tak nak. Lari tadi ke? Dia tadi straight. Alah, kenapalah terskop? Ngapalah ini dugaan yang aku harus ku terima? Kenapa kata skop? Benci aku skop. Sekejap. Control lu. Susah betul lah. Asyik terskop, skop. Aduh. Baru dapat M4 tu. Baru dapat AK, aku nak tembak balas dia. Mana dia? Mana lagi? Pergi juga. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Apa dia? Ada orang tu. Mana lagi katanya? Apa dia? Ada lagi satu kan? Mana? Selina Madam, become membership. Mantap. Membership ni besok saya buat grup dia yang kat Discord. Hari ni tak ada lagi kan? Perambul, perambul, perambul. Aluh. Tekan tumbuk tu pula. Oh Allah, nampak. Ui, tak boleh, kacau, kacau. Kacau lah. Pet rumble, pet rumble. Kacau, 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 kacau. Doa, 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 doa. Mana, mana, mana? Berotak dia sini. Oh, aduh, salah tekan. Alah, salah tekan lagi. Wah, member gimpa sini ada orang ni. Sabar, sabar, sabar. Salah tekan ni. Boleh ni. Salah tekan saja ni. Button tak betul lah. Eh? Kenapa ada titik merah depan? Mana biji kot? Pecah pula dia cakap. Kau skop nak tembak apa? Itulah tu. Asyik terskop lah geng. Aduh. Ubah skop. Tak kena itu. Tak kena. Pening lah saya. Kacau betul lah skop tu. Tepilah uji dah lah air terkedek-kedek. Tim lain lah. Dah mana pula ni tim baru. Nanti sini tembak rumbat. Nampak flanker datang ni, kau relax je. Ni kau ni, relax. Kau relax je, flanker datang ni. Ting. Oh lemak tak ada. Iii. Kau tengok tu, flanker datang. Kejap, jangan kat dia, jangan kat dia! Kejap, bendera! Imut tu! Haa, buka lock! Sikit, buka lock! Sonok pun! Nampak? Ranker datang settle masalah. Dia orang tu lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah. Nanti lah, mahang. Oh, tak jadi ya. Tak jadi. Cepat, okay, asyik kau asal mana? Saya asal Kedah. Asal Kedah, saya asal Kedah. Ha. Asal Kedah, laksa Kedah, laksa Kedah, laksa Kedah. Laksa Kedah lawan Johor, lawan hampa. Tak ada mas. Oh, tu ada orang lagi. Mana dia, mana dia, mana dia, mana dia, mana dia. Mana dia. Tu dia, dia, dia duduk depan mana? Tu dia, dia duduk atas tu lah. Tembak pula dia. Lagi kan, kena tuan sendiri yang buat. Pum, meletup. Tak kena, anjay.
Nampak? Rasa naik. Jangan tunggu-tunggu. Aduh. Tunggu-tunggu nak naik. Naik je, brother. Jangan takut. Oh, ada PC, gang. Buat live lo. Hello, guys. Welcome to the stream. Ada PC kat sini. 109. Ada Syarul Sani. Yes. Game pintu. Ada Syarul Sani. Butikan kereta ya si penjam. Betul. Aku tengok. Jangan angkat dia. Main solo kena cakap lah. Aduh, kalau tak tak sedekik bukan biji kot lagi. Kan. Aduh, orang nak bocah-bocah ah, dia bawa geng rupanya. Ha, lawak tak abak. Ya Allah. Wow, dia datang sikit. Ha? Datang. Mana dia? Woi? Belakang. Woi, satu hit lagi, woi. Angkat aku. Jangan angkat asyik, angkat aku. Ya ampun. Barang dia orang hilang pula. Menyesal aku tolong angkat tadi. Tadi dia. Ya ampun, Syed Rika kat Arena aku pegang weapon macam kat dinding tu. Buat weapon tak payah lah tembus dinding tu. Oh iya ke? Saya aku lulut dah sikit. Bang masuk ke Tua Asia? Saya tak masuk. Team ni masuk. Vegeta masuk, MY masuk. Mati ngambuk jangan sok keras. Yes. Hayat kelapak. Acik yang tu acik knock je. Itulah tu. Asyik knock je biji kok tu. Geram pula aku. Revive. Awal lah Vegeta. Ya, ha, tengok. Kau tak payah main Vegeta. Asyik kenok je. Dah lah kenok. Dah revive betul. Lagi beban. Apa kau main biji kot? Hari dia sumpah lah. Aduh. Dua squad lah. Alasan. Kena emo. Ya botol lah. Aduh. No, betul lah. Dekat tu no lah, member dia datang. Mati ngambut, jangan sok keras. Bang, SG hijau, minggu depan adik-adik semua. Dah belum naik ikut tournament ke? Bang, boleh adik-adik? Tak boleh. Bang, nak masuk tim bang boleh. Saya tak ada kawan nak main. Saya pun tak berkawan dengan orang ni. Macam mana awak nak masuk kawan dengan saya? Lagi nombor 3 nombor lah. Itulah, nombor 3 noob. Nombor 3 paling noob sekali. Paling teruk sekali nombor 3. Satu lah, paling teruk. Berapa kali dia knock, geng? Knock. Asyik sabar. Knock lah. Koyak member. Itulah tu. Biji, tengok Ancestor banyak lagi tu. Itulah. Dia tengok Ancestor banyak ni, biji ni. Ya. Apa benda ni? Weh. Tak boleh. Bila? Weh. Tekan. Eh, kau ni, Uji. Korea. Apa ni ni? Ambil ketong. Apa dah ni? Ipin mana bang? Ipin dia sibuk ni belajar sekarang. Apa? Ada kelas. Ada duit dia. Aku tak ada duit. Ni ada Boat lagi pro kan? Dari nombor 3. Betul? Boat lagi pro nombor 3. Nombor 3 bapak noob ni. Tak. Kumpul asyik di depan. InsyaAllah. Bang, sebenarnya dia supporter. Supporter kena jadi, kena belilah. Kena beli. Saya selalu heavy carry kot. Bang, bila nak main dengan Fario, Captain nak dengar suara dia. Alamak. Dia tak on lagi, geng. Bila saya ajak je, ada apa, bini nak bersalin lah, kucing nak beranak. Sampah tak buang lagi. Macam-macam alasan dia. Aku hantai berat tu. Freedom paling muda berapa? 14 tahun. Seorang je. Asyik kau tengok Enter. Saya tak tahu apa tu Enter. Jangan tanya saya. Tanya Nick. Tanya biji kot. Biji kot dia tahu. Tak apa. Enter tu ni hewan. Asyik nombor 3 tu je kena. Itulah tu beban kan. Penat saya carry game. Selekeh. KS semua dia. Nak komen semua selekeh. Eh?
Marah komen pula. Mana boleh kau marah komen orang yang komen? Koyak. Mental. Mental lah. Saya punya yang komen-komen ni. Semua harapan-harapan saya dia. Idola-idola ni. Cantik lah. Lepas revive pakai Joset laju, geng. So korang kena mati dulu. Lepas tu korang revive. Mana budak tu? Asal budak tu si snack tu. Panggil dia. Sanuk. Tuduh orang si snack lah. Apalah. Dah lah, kenok kau tengok geng. Jagi kenok lagi. Orang dah hidup lari. Mana dia? Jagi budak nombor 3 tu kenok lagi geng. Lari terus lah enemy tu, takut. Jagi kita pakai blue wall, betul belah kiri eh. Okay. Alah, tak ada barang lah. Main apa ni? Tak dapat. Korang tengok tu. Apa biji kok buat tu? Duduk kat tempat ramai-ramai orang tu. Dah buat sniper ni bang. Rata lah. Johnny dah makan ke? Johnny pergi tembak kotak sendiri dulu cik. Oh boleh tak? Mana kotak saya tadi? Nombor 3 tu. Saya tak perhati nombor 3 tu. Noob. Boleh lagi bayuan lah. Bang main kereta. Game kereta. Game kereta lagi ni lah. Orang tak ada. Asyik lagi daripada nombor 3. Asyik nombor 3 lah, mati. Lagi. Lepas tu mati misal kat situ. Itulah tu. Nampak? Naik kereta macam orang gila. Bayuan lah. Susah. Aku weapon tak ada lagi gila. Sabar ke tak? Ni ada weapon ni je. Masuk dulu tak nak. Baru dah ada. Aku kalau ada ada weapon yang satu, weapon dekat tadi. Satu boleh perang lah. Abang datang mana? Mai. Ambil. Dari noob. Ambil. Dari. Mari ambil. Kereta datang. Mecai. Mari angkat. Wah, pasal ni kita habis lah, nak tidur. Cai. Sini lah, angkat mari. Cai. Ada berhand drop? ni game pasal bakji kat ML. Bila nak custom? 1000 like lah. Aduh. Dah 1000 like belum? Pandai tak tengok? 1000 like kan? Scam. Pakai woodpecker je lah, one tag tu. Kita one tag kepala orang. Mana? Mana? Tu budaknya. Nombor. Tu budaknya yang pantai. Kita bantai! Mananya? Mana budak tu? Bawah. Okay. One tap. Loot luar, tak ada barang. Bawah ada lagi tu, Syed. Ya. Salah, ada kena bantai. Mantap. Tembak apa? Serius lah shotgun dia! Kepala aku pecah terus! Menipu tau! Bye, eliminate tu! Oh, tembak! Saya lari straight. Saya lari. Tak jadi kan, one tap saya tak pro lah. Oh, astaga, tukar lagi. Cuma. Hil. Okay, mantap. Ya Allah, nak spam glue lah. Oh tengok, dia main solo lagi tengok. Nombor 3 geng. Oh tengok, dia main solo lagi. Dah lah, beban. Main solo pula. Beban tu. Hah? Apa mulut kau dah tu? Beban tu. Asal lari laju. Sebab kalau pakai Joset, lepas kita kena revive dia laju tau. Muka tak relax. Kenapa tu? Saya pun tak tahu lah. Kena kepala shotgun pecah kepala saya. Kambing. Wih, banyak barang. Mantap. Adulah saya. Aduh, jangan sibuk lah. Aduh. Boleh tak jangan sibuk? Adulah saya. Selekeh lah. Tidur ayah orang. Vegeta ni. Vegeta selekeh tau. Okay, let's go. Alright, dah. Boleh perang lah. Dah power kan ni. Kalah kena lagi ni. Semua salah Vegeta kan. Blue wall pakai belah kiri tu. Oh, okay, mantap.
Luar belah kiri kan. Okay, oh, pasang, boleh pasang, keluar pasang, terbalik terbalik lah. Aduh, mana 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 mana. Yo, ah, aku tengok geng nombor 3 beban. Aku dah cakap dah. Headshot. Oh, kena. Beban nombor 3 geng, mati tengok. Mana lagi? Loh, tak ada kill. Macam mana nak dapat wedges top fan? Kena komen, kena ni banyak-banyak sikit. Adakah saya peduli? Oh tidak, tentu tidak. Widi kira namat FN Malay. Boat pro lagi daripada nombor 3. Betul? Bro, boat lagi broad pun boleh. Boat pun boleh. Bro, bo, bo, boat. Tambah 11 geng. Gila. Ada kill yang 3 eh. Perasan tak? Ah, okey, mantap. So, kita pakai gluar, pakai belah kiri. Baru dia cepat. Aduh. Cik. Ya, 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 ya. Ni buka custom ah, lah off ah. Okey, bye. Siapa lagi ada? Tak ada orang lah. Kau buka custom masjid? Mana? Tak nak buka custom. Saya nak main rank. Aduh. Noki dah. Mana Noki? Noki mana? Noki! Noki! Buci! Alah, dia dah penuh lah pula. Kambing lah. Aduh, nak kena buka custom ke? Oh, yelah geng. Eh, saya buka custom lah sebab dah dekat dah. Isyat tak ada tadi. Isyat? DM Isyat ke ni? Mana? Kau nak main dengan biji ke nak main aku? Saya banyak asyik ke? Haa! Eh, tak payah. Aku nak buka custom room. Okay, bye. Okay. Okay, geng. Saya buka custom room sebab lagi 2 game. Saya buka 2 game je. Sebab dah pukul 6 dah. Saya baru perasan. Sebab malam ni 8:30 saya kena live balik. So, saya buka custom room kat korang. Okay, kejap. Tengah buka custom room. Hei, spin luck royal tu sempat ni. Ayolah, 27%. Boleh ni. Mana tahu dapat baju bundle. Tang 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 tang. Congratulations Magic Cube. Ha! Sampah. Okey, tak dapat geng. Pinu. Pinu. Password berapa? Password berapa geng? Korang nak password berapa? Alah, sampah. Okey. Masuk sekejap. Ada lagi tiket, ada lagi tiket. Dalam ni ada tiket lagi. Tak claim lagi. Ni lah, ada 4 tiket. Okey. Kita spin dulu kejap. Luck Royal. Diamond Royal. Spin dulu. Password berapa? Wuih, asyik fake. Password 2021. Okey. 2021. Kita buka custom room. Mana custom room? Kau nak apa kau? Tumbuk kang. Spin lagi. Tak dapat lah. Susah betul. 2021 password je. 5 kill buyah. Saya bagi kasut Jordan, okey? Masuk sekarang. Masuk sekarang. Kasut room dah buka dah. 2021 password dia. Oh, dapat kasut. Okey, masuk, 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 masuk. Masuk, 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 masuk. 2021 password dia. Ya, custom room dah buka dah. Masuk sekarang. Apa? Tahu. Betul. Betul apa? Kau isap rokok mal. Bau rokok kuat lah. Kalau banah kau dulu orang isap rokok baju. Busuk lah rokok. Aku tak isap rokok. Aduh. Siapa menang? 5 kill buyah saya bagi kasut Jordan. Okey, bye bye. Apa den? Kasut Jordan. Alright. Eh, yang baju slow mati dah habis eh? Dah habis dah. Kau dah tak bilang bos yang tak dapat tu. Yes. Yes, yes. Okay. Masuk 2021. Semua dah masuk. Mantap.
Menang dapat kasut Jordan lah. 5 kill lah. Nak 5 kill paling sikit. Janganlah main genduk. Kalau tak letak 5 kill nanti korang main genduk. Okay. Tutup dulu jap. Allah. Apa ni? Okay. Alright. Let's go. Tengok game yang pertama. Siapakah akan mendapatkan 5 kill dan buyah? Siapakah pemenangnya? Saya 2 game je tau. Sampai 7.30 tau. Sebab kita maghrib. Lepas tu saya stop dah. Malam ada tournament. Allah gatal. Malam ni ada tournament. Oh yes. Aduh penuh pemain. Sekejap. Kita buka ni. 5 kill. 5 kill. 5 kill. Buyah. 250 diamond. 250 diamond. Okay, mantap. 5 kill je. Tak banyak pun geng. 5 kill je. Tukar color. Merah lah. Merah. Okay, mantap. IG saya naikkan sikit. Haa, kat situ. Duduk diam-diam. Siapa tak nampak? Dia hijau. Haa. Bang, boleh bagi skin tak? Mana boleh bagi skin? Malam ni WNL ada ke? Tak ada. WNL tak ada malam ni. Tu malam ni tengok kat saya lah. Sik caster lah. Betul lah. Pukul berapa? 8.30. Pukul tournament 8.30. Sik penat dah aku tanya bila SD keluar. Saya penat dah jawab. Saya cakap dah minggu depan. Aduh. Cuba tanya yang tengok live lama ni. Saya dah penat dah jawab. AG 2 tu minggu depan, minggu depan. Awak penat tanya, saya penat jawab tau. Kau caster ke? Ya. Sik, jangan lupa bagi role Discord. Boleh, Aiman. Malam ni, bukan. Pagi esok, saya akan buat Discord punya. Pagi esok, bukan hari ni tau. Pagi esok. Mantap lah. Asyik maghrib. Belum lagi. Saya 7.20. Asyik fit siap. Asyik penat lah tanya. Asyik 3 in 1 keluar bila? Tak tahu. Kena pin komen tu asyik yang tanya tu. Oh ya kan? Kan? Nurul Anis kan? Haa siap saya pin komen. Kita pin ke komen. Salam dari Indo. Hai orang Indonesia. Apa khabar? Sihatkah? Orang Indonesia, selamat bergabung. Kita tengok lagi ada perang-perang di sini. Di mana Flame dia menggunakan VSS untuk menembak pecah kepala dia. Maintenance juga. Sik, bila FSS tu dekat mana? Hai, semoga dipermudahkan segala urusan sik. Sensor di lengan awak. Amin. Pas apa sik? Cakap ke bagi supporter tu. Password dia tak tahu lagi. Nanti saya fikir. Password apa nak letak? Password tengah fikir ni. Password apa lagi? Bang, baru turun lagi dia tembak dah. Alamak, kenapa kau tak pakai burung? Baru turun dah kena tembak. Aduh, mesti tak pakai burung kan? Cik LT ada terlibat tak dalam World Cup? World Cup saya buat live, restream je. Saya restream sambil saya cast lah. Pass dia, ID dia. Pass tak ada, ID tak ada.
Password apa? Password dia 84 kali. Okey, 84 kali. Password dia lepas ni 84 kali. Siapa menang dapat kasut Jordan. 5 kill buyah kasut Jordan. Kasut Jordan je dapat. Yang lain tak dapat. Bah, ID room bagi dulu. Mana buat ada ID room? Macam mana nak pergi ID room? Buka room pun belum. Soalan bijak sikit. Utabuh macam ni ha. Kita bantai. Burung saya tak pernah tinggal asyik. Alamak. Soalan bagi masuk akal sikit. Custom room tak buat lagi. Macam mana nak bagi ID? Aku tabuh macam ni ha. Asyik. Lepas ni Garena keluar pek itik. Betul. Pek itik geng. Dia untuk dia khas dia untuk budak-budak yang tanya ID yang belum buat lagi. Aduh, logik sikit soalan. Nampak ada orang tanya lagi SD hijau. Maknanya dia buntut hitam geng. Rehat 5 minit saja, lambat tinggal. Betul. Rehat 5 minit je. Lambat tinggal. Kau duduk Discord Adi. Kau tak jangan nak buat kerja lepas tangan. Aku tumbuk kau jap lagi. Ini budak fake ni kan. Kita hide user on this channel. Padam muka. Padam muka. Kau pakai nama saya lagi. Awak punya chat tak boleh keluar dah. Siapa pakai nama saya kan? Tak boleh chat awak tak keluar. Padam muka. Ada orang buta hitam betul? Dia tanya lagi. Tu kijau hijau ada slot lagi tak? Ada. Pergi WhatsApp dia. Dekat poster tu. Aku benci Lehman. Alamak, matikan Lehman ke? Aduh. Menang dapat apa Cik Bang? Astaghfirullahalazim. Tak tahulah. Tak sini lah. Dia tanya menang dapat apa. Dah. Baik, aku duduk dah risi nanti. Betul ke Evan nak collect kan? Tak tahu Ifan Afi. Jangan pecah-pecah rahsia. Biar bocor di mulut, jangan bocor di perut. Menang dapat give di shot kan? Bawa dia kan? Okey, bang kalau pakai nama asyik tapi dia tulis asyik handsome kena ban. Okey, siapa tanya lagi ha? Menang dapat Jordan. Ada lagi ke? Satu lagi game. Padam muka. Tanya lagi. Ada orang tanya lagi geng. Saya besarkan lagi tulisan ni. Biar korang tak nampak. Padam muka. Koyak tau. Koyak. Besar lagi. Tak cukup besar lagi ke? Nak besar lagi ke? Saya besarkan penuh skrin lagi. Sini tutup. Tak payah bagi semua orang tengok. Tak nampak lagi tak tahu lah. Kalau tak rampak lagi sila meninggal. Ada buka. Okey, mantap. Siapa tak nampak DJ? Tanya hadiah apa? Bom baca tak nak. Aduh. Kerja nak suap je. Budak-budak Free Fire sebab tu lah. Sekarang saya toxic Free Fire lagi. Aduh. Abang asyik pergi buka puasa tu. Okey, kita pergi buka puasa. SG biru bila keluar? SG biru 2-3 hari keluar. Semua keluar nanti. Korang tunggu je. Biru, hijau, merah, oranye. Semua keluar nanti. Jangan risau. Apa korang nak nanti semua dia keluar. Lagi apa lagi yang nak keluar lagi? Salam dari gue Last Killer. Gila-gila lah Last Killer. Mantap. Malam ni squad. Yes, malam ni kita main squad. Dapat kasut Jordan. Ya, yeah, menang dapat kasut Jordan. Kasut Jordan tu 250 diamond. Kasut Jordan. Sekejap, saya kena tulis ke kasut Jordan. Menang buyah dapat kasut Jordan. Dapat kasut Jordan. Dapat kasut Jordan. Kena tulis macam tu kot. Okey. Dapat kaur. Kaur pun boleh. Nampak? Kaur. Bukan kasut, kaur. Okay. 5 kill buyah dapat kasut Jordan. Okay, mantap.
Asyik seluar bola harimau Malaya bila nak keluar, nak tikam ni. Nanti kita keluarkan dia. Lengan panjang hitam, esok dia keluar. Ha, lagi apa lagi? Dah ada tak payah masuk. Siapa dah ada tak payah masuk. Nampak? Panda dah dapat ni. Satu kill lagi panda. Kau dapat kasut je, Den. Siapa dah ada tak payah nak masuk. Untuk kasut yang tak ada je. Bang, saya cheat. Oh, lama cheat. Mantap lah. Bagus, bagus. Main cheat. Bagus. Nanti kena ban semua. Tak boleh main terus. Lagi bagus. Cik, sana ni room squad. Squad. Betulkah Garena akan keluar boxer harimau Malaya? Betul. Dia akan keluarkan boxer harimau Malaya lepas ni. DM lah cik. Tak nak DM. DM sponsor boleh? Sponsor. Asyik ke esok ke cik? Ha, esok, esok. Esok saya pakai baju lengan macam hitam. Ha. Saya tak ada. Ha, tak ada masuk. Hello bro. Bang, bila keluar? Esok semua keluar. SG hijau, biru, hitam, purple, kuning, merah, SG pelangi, warna indigo, apa lagi? Semua dia. Panda dah pakai slipper Jordan. Dia pakai slipper, bukan kasut. Tumbuk kan? Oh, Daisu tu buat apa tu? Mana Daisu? Apa benda Daisu buat tu? Kita tengok Daisu, geng. Apa cuba dilakukan Daisu? Apa benda Daisu kosong kill? Mantap, sik. Like and share dulu. Yang mana baru masuk? Mantap. Asyik, bila nak buka emas gelang pink tu? Nak pakai juga ke? Nak pakai, man. Datang rumah saya. Daisu noob, geng. Gelangkan Daisu, geng. Daisu mati. Mana Daisu? Noob punya Daisu. Bocah punya Daisu. Aduh. Aduh, Daisu bocah. Mana Daisu, geng? Kutuk Daisu. Bodoh lagging lah. Apalah. Menipu lah. Alasan. Dah mati tu alasan, geng. Gelak kat Daisu, geng. Daisu bunuh. Bu Daisu. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betulkah orang kata ayam beranak, lembu bertelur? Betul? Mana orang yang kata tu tengah hisap gam tu? Cik, nge-vape dulu? Yeah. Bang, main cik jugalah. Saya pun nak main cik kat nanti. Sama-sama kita ban, eh. Lepas tu kita nangis sama-sama. Bu Daisu. Lepas ni pass apa cik? Pass dia 8-4 kali. 8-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 
kutuk saya main game. Korang main custom pun camping acah-acah. Woi, Tachi 7 kill. Kau ajak. Woi, Tachi kat sini woi. Bunuh dia woi. Jangan bagi dia kasut Jordan. Dia pun pakai seluar Brazil. Apa bagai. Siap bila pula kastua. Malam jap lagi. Jap lagi ada kastua. Apa ni? Dah ada kasut Jordan. Dah ada tak payah masuk. Jangan banyak komplain. Orang nak bagi bersyukur lah. Nak main Su juga. Main, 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 main. Nak Su pun tak hitam. Bila baju hitam polos keluar? Besok dia keluar. Saya pakai besok. Masih yang nak masuk tu awak jangan pergi masuk lagi. Okey, boleh. Asyik asal pakai gelamping asyik. Gimana? Saya pergi jalan-jalan. Woi, bunuh dia, woi. Tachi dalam tower dia, woi. Dia 7 kill, woi. SG2 bila nak keluar? Esok dia keluar. Semua dia esok keluar. Apa yang korang nak? Besok keluar. Atik Blue keluar. Yin Yang keluar besok. Apa semua besok? Sid, sorry. Malam ni aku tak boleh singgah dengan live kan. Sebab tengok kawan aku main tu. Okay, Moiz. Nak bang? Semua keluar. FFWS semua besok. Sid, jam berapa main? 8. 8.30. Sid, kalau ada live customer hadiah, aku lagi aku sponsor. Tambah lagi. Serius lah, Slayer. Betul ke Slayer? Saya PM saya dekat IG. Sid, yang dah masuk room. Okay, gurau je. Main game kereta. Bang, siapa siapa tu kat FB? Ramai kat FB. Ramai juga lah kat FB. Serius, Sid, semua keluar. Betul, semua keluar. Asyik tanya je bila keluar ni. Besok semua keluar. Lagi-lagi. Tembaklah dia, geng. Ni, Tachi dalam ni, geng. Bunuh dia lah. Jangan bagi dia menang. Tengok yang lain dia banyak kill lah. Dia kosong, nampak. Kutuk-kutuk saya main, nampak. Noob lah, asyik noob lah. Ni kosong kill macam mana? Tachi, alamak. Semua boleh menang ni. Antara dua ni. Alamak, habislah 250 diamond saya. Asyik bila cinta saya nak keluar? Besok dia keluar. Asyik, kenapa abang handsome? Saya tak buka webcam pun awak cakap handsome. Tak mana handsome je. Asyik, palau aku buy. Memang kena palau lah, pek.
Tidak open member siapa nak masuk PM saya. Hmm. Saya open member lah, tak nak. Awak noob. Saya langsung tak boleh top up. Ayah saya tak bagi. Ha, jangan top up. Kalau ayah awak tak bagi, lagilah saya tak boleh bagi. Goci, gunakanlah semua duit raya. Betul? Bang, awek bila dia esok ke keluar? Ha, besok pun keluar awek. Dolat weh, dolat apa dolat? Esok elite pass S1. Matilah Azkar. Kena dengan Tachi. Aku tak jumpa orang turun clock tower tak ada. Hmm. Nak isu noob. Bang, kalau esok tak keluar macam mana? Besok tak keluar, saya pakai. Esok keluar, esok. Akid team mana cik? Akid tak tahulah team mana. Bang, main dengan kereta bang. Baik, game kereta. Jom kita main game kereta guys. Okay guys, saya stop dulu stream. Tak ada kasa room. Kita main game kereta. Ada orang minta game kereta. Marah dia. Kamalah Azkar. Bunuh dia Azkar. Ah, sikit lagi Azkar. Dia dah menggelabah tu Azkar. Ah, keluar tak berhenti-henti Azkar. Kamalah Azkar. Alamak Azkar ni. Dia tembak angin. Aduh, bagi Aci. Apa, Tachi pula. Aduh, Tachi ni. Tachi, Tachi, Tachi. Tachi, Tachi. Tachi, Tachi pula buyah, geng. Kenapa, eh, bagi Tachi buyah? Aduh, stres tu lah. Jangan bagi Tachi buyah, geng. Aduh, Tachi dah buyah dah pula. Aduh, stres lah. Kena buka lu. Okay, okay, okay. Kita kejap, geng. Sebabkan Tachi buyah. Kita tutup dulu. Tachi, Tachi, Tachi. Mana Tachi? Tachi, on! Bagi hadiah lo. Saya tak tipu punya orang. Mana Tachi? Tachi, masuk tingkut! 9-0-2-2-3-5-6. Tachi, masuk Tachi! Mana Tachi? Cepat! Last game lagi. Satu game lagi sebelum kita nak maghrib ni. Mana? Masuk, masuk tingkut! Palau! Yeah! Kita kena palau! Kita kena palau semua orang. Ini Milo buat apa? Orang nak Tachi. Aduh. Sibuk je nak masuk. Mana Tachi? Aduh, budak-budak ni. Mana Tachi? Tachi mana? Tachi mana? Tachi. Aduh. Sibuk lah dia orang ni. Aduh. Mana Tachi? Tachi tak nak masuk lah. Baca kat atas tu cik. Line slow, siap. Hai, saya Super Joe tu. Sian kan? Oh, Super Joe. Ya ke? Saya nak bagi sekarang ni. Tak masuk sekarang, tak ada lah eh. Okay, bye. Burn, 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 burn. Ikambut, ikambut. Hey, jangan nak masuk boleh tak? Saya degil kan ni? Astaghfirullahaladzim korang ni. Ah, macam mana nak report dia? Report cheat dia, kejap. Aku nak ban semua ID dia. Mana dia ni? ID dia mana? ID dia, okey. Ambil gambar bagi kat GM, okey. Satu ni IG real. Tengok ID dia, kita ban semua. Ha ni ban. Ni siapa ni? Lucy, Lucy. Okey, kita ban semua. Aduh, bocah betul lah. Sibuk tak masuk. Aduh, dah tak nak bagi lah. Okey, Tachi burn. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada tadi. Tak ada Tachi. Aduh, geram pula aku. Yang sibuk je nak masuk. Super Joe. Cepatlah Tachi. 5 minit eh Tachi. Tak masuk, seki, bagi hadiah ke orang lain. Aduh. Tachi, bagi tingkot Tachi. Mana tingkot kau? Kau yang buka tingkat. Ah, ni ada pun. Aduh, sibuk yang lain ni. Kau nak? Ah, okey, kasut Jordan. Kita bagi kasut Jordan kat dia.
Aduh, yang lain pun sibuk je. Aduh, main camping tak ada kill. Kita bagi Tachi lah. Dah tu, Vibu invite dia. Okey, Vibu. Sibuk Tachi ni. Mana Tachi? Kasut Jordan mana? Tak ada lah kasut Jordan kat sini. 250 kan? Haa, ni lah. Ada tak ada, ambil je. Padam muka. Dah. Settle. Okey. Dah. Alright. Alright, jom kita sambung balik. Tachi dapat. Dia kalau punya 500 tu kan dapat dah kat dia 500 diamond eh. Alright, lagi sekali. Castle room. Pasuk dia 8 4 kali. Ready. 1, 2, 3, 4. Ready, bersedia semua untuk masuk. 8, 4 kali. Castle room. Semua dah sedia ke? Boleh masuk dah ke? Nak masuk dah ke? Okay, let's go. Eh, sekejap dulu. Purgatory. Okay, mantap. Masuk semua. Assalamualaikum. Salam. Masuk. Bang, keluarkan bundle Missy Shot Tachi pakai tu. Okay, boleh. Besok dia keluar. Apa ni? Penuh dah. Kejap sangat ni. Korang tipu lah. Korang main macam mana weh? Tipu lah korang. Aduh, jom. Kita let's go. Jagi yang menang tu tak apa. Jagi yang menang tu, korang masuk je tingkut. Tak payah PM-PM saya. Saya bagi terus. Tai, tak payah kecah lah. Ada Tachi ke? Aduh, Tachi ni. Masuk lagi, dah menang. Aduh, lupa nak kick dia lah, geng. Biarlah dia. So, Garena keluarkan EP 1 pada kita. Haa, esok kita keluarkan semua. Elite Pass Season 1, Elite Pass Season 2, semua keluarkan. Alright, jom. Saya pergi solat maghrib dulu. Korang borak-borak dulu, geng. Saya nak pergi solat maghrib. Sebab dah maghrib, dah terlewat dah ni. Telajak perahu boleh diundur. Telajak maghrib, dosa dapat dia. Jom kita pergi maghrib, geng. Saya tinggalkan kasar room sekejap. Saya nak bagi orang dekat Brazilia sekejap eh. Korang asalkan buya 5k saya bagi kasut Jordan, okey? Sikit lagi sekejap. Tunggu orang dekat Brazil sekejap. Aduh, sikit tengok. Okey, kita tengok orang kat Brazil. Okey. Dia pergi Brazil ni. Apa jadi mangsa ni? Mana? Ada Tachi ke? Ada Tachi ke? Saya tak berasal lah Tachi tu masuk. Kalau saya tahu dia masuk tadi, saya dah kick dia. Mana dia? Dia nak berapa kali main kasut tu. Mana dia? Tak nampak lah dia pun. Tak ada pun. Ada ke Tachi? Mana ada? Oh, nombor satu. Okey. Nombor satu. Mana nombor satu? Ya. Ha, korang bunuh dia kat sini. Okey, saya pergi solat maghrib dulu, geng. Okey, bye-bye. Saya pergi maghrib jap. Triple kill.
Quaternary kill. Shut down. New kill leader. Triple kill. New kill leader. Quaternary kill. Shut down. Triple kill. Triple kill.
Terry kill. New kill leader. Killing spree. Quaternary kill. Killing spree. New kill leader. Killing spree. Shut down. Killing spree. New kill leader. Killing spree.
killing spree. Killing spree. Oi, dah habis dah. Berapa? Bibu dapat berapa? Apa tau bibu? Oi, korang dah solat belum? Berapa bibu? Kasut Jordan. Oh, bibu 9 kill. Ah, boleh pula korang dapat 9 kill. Pelik now lah. Kalau buat 8 kill Buya Diamond dah dapat duit banyak dah. 9 kill. Sik, tak masuk dia terus end live. Okay gang, saya live dulu. Okay, bye. Saya dah log out dah. Rasid tak ada kan. Rasid tak ada. Tak ada hadiah. Sorry, tak ada hadiah. Rasid dah tak ada. Rasid tak ada kan. Rasid tak dapat dikesan. Sorry Bibu. Rasid tak dapat dikesan. Go, kita bagi Bibu dulu. Mana Bibu? Imbat Bibu. Kau bukan friend aku lah Bibu. Tak ada lah Bibu mana ni Bibu ya. Nak dia tak nak. Bibu buka bagi bagi kau punya tingkut. Eh tak ada lah. Sekejap 8:30 ni nak terima geng. Setengah jam lagi. Setengah jam saya nak terima lah. Asyik friend tak apa dia friend. Tak payah friend. Kau bagi je tingkut kau. Aduh, kau bagi tingkut kau, aku masuk. Masuk cepat, Bibu mana tingkut kau? Tingkut. Okey, masuk. Mana tingkut? Mana nombor kau? Saya tak ada friend lah. Asyik suruh FF keluarkan benda misi shock yang touchy pakai dia. Boleh. Esok kita suruh keluarkan eh. Right gang. Mana Bibu ni? Bibu orang minta tingkut ni, Bibu ni. Aku tumbuk dengan Bibu ni. Mana ni Bibu? 93 95 okay. Apa benda ni Bibo? Aduh, siap bawa ramai-ramai kau nak pergi mana? Asal kau yang dapat buyah? Aduh, Bibo ni. Kau dah ada lom Bibo kasut. Hah? Oi. Kau dah ada belum ambil kasut Bibu? Belum.
Okay, bye. Discount ada discount? Oh, tak ada discount lah, geng. Alright guys, saya stop stream dulu. Kita jumpa lagi besok. Cuba pakai kat Bibu. Pakai. Dah. Ah, okay. Bibu dah dapat kasut. Geng, esok kita jumpa lagi. Bye-bye, geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hantar korang kat siapa, ya? Saya hantar korang kat Jebat. Kirim salam kat Jebat, okay? Korang kirim salam kat Abang Jebat. Kita jumpa lagi besok. Assalamualaikum. Bye-bye everyone. Selamat malam. Jadi kita jumpa balik 8:30 malam tournament. Oh yes. Kirim salam kat Jebat. Thank you, Jay. Bye. Kita jumpa lagi besok, geng. 8:30 kita jumpa kembali 8:30. Okay, bye bye everyone. Bye bye.